Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wa syukru lillah ala ni'matillah, wa la hawla wa la quwwata illa billah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah, sayyidina Muhammad ibn Abdillah, wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a sunnatahu wa jama'atah min yawmina hadha ila yawmil ba'thi wan nahdah. Amma ba'du, faqad qala Allah ta'ala fil Qur'anil 'azim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabilihi dzalikum wassaqum bihi la'allakum tattaqun. Dan bahawasanya inilah jalanku, satu jalanku yang lurus, maka kalian ikutlah akan dia, dan jangan kalian mengikut akan segala jalan-jalan yang selain daripada satu jalanku yang lurus, maka menyebabkan kalian itu akan berpecah daripada jalan yang lurus. Demikianlah bagi kamu wasiat kepada kamu dengan dia. Mudah-mudahan kalian semua bertakwa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Shadaqallahu maulana al-azim. Alhamdulillah, para hadirin sekalian, pertamanya syukur kehadrat Allah Subhanahu wa ta'ala. Pada malam ni kita dapat temu balik. Hari tu mari dah nak kerek kata orang hari ni. Takut serabut pun ada. Mudah-mudahan tak serabut lah dia. Hari tu tajuk lain, malam ni tajuk lain pula. Tajuk apa malam ni? Orang masjid tahu dah ke tajuk apa? Tahu dah? Tajuk yang diberi oleh hamba, diberi kepada hamba, bukan hamba hak beri. Oleh Ustaz Fuad. Ustaz Fuad kita beri tajuk bahaya Wahabi. Selalu dah sebut nama, selalu dah bahaya Wahabi. Para hadirin semua, Islam yang dibawa oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni hanya satu saja, iaitu Islam yang dikaitkan dengan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Karena Nabi sallallahu alaihi wasallam sabda, la taftariqu ummati ala 73 firqah. Selagi akan berpecahlah umatku ini kepada 73 firqah. 73 fuaq tu dia panggil firqatul islamiyah, fuaq yang berada di dalam Islam ataupun puak yang dibangsakan kepada Islam. Nabi sendiri yang mengatakan pecah. Jadi kita tak boleh nak kata apa, moga Nabi sendiri yang kata. Ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Nabi tidak cakap daripada hawa nafsu, melainkan semua hak Nabi royak tu ialah wahyu daripada Allah Ta'ala. Lalu Nabi kata fawahidun fil jannah, satu fuq yang masuk ke syurga. Itu di dalam ayat tadi, wa anna hadza sirati mustaqiman fattabi'uhu, dan sesungguhnya inilah satu jalanku yang lurus. Satu hari Nabi SAW garis satu garisan yang lurus, kemudian Nabi garis pula beberapa garisan di kiri kanan garisan yang lurus tu, beberapa garisan yang lain yang bengkang-bengkok. Lalu Nabi baca ayat tadi, wa anna hadza sirati mustaqiman fattabi'u, dan sesungguhnya inilah satu jalanku yang lurus, maka kalian ikutlah satu jalan yang lurus. Satu jalan yang lurus inilah sahabat tanya, manhum ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, siapakah mereka itu ya Rasulullah? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jawab dengan pelbagai jawapan. Tidak dengan satu jawapan. Dalam hadis riwayat At-Tabrani, Nabi kata,
qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ahlus sunnah wal jamaah. Itu satu kelompok tu ialah ahlus sunnah wal jamaah. Dalam riwayat yang lain Nabi kata ma ana alaihi wa ashabi, apa yang aku di atasnya dan sahabatku di atasnya. Dalam riwayat yang lain Nabi kata al jamaah. Dalam riwayat lain sawadul a'zam. Banyak pelbagai jawapan Nabi daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini sebagai isyarah, ai i'lamun bi khafiyyin, pemberitahuan dengan secara halus bahawasanya kebenaran itu tidak dibina semata-mata nama, tetapi isi bagi nama yang dipernamakan tadi. Jadi Islam yang diterima oleh Allah dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Islam yang muqayyad, Islam yang dikaitkan dengan ahli sunnah wal jamaah. Bagaimana ahli sunnah wal jamaah? Iaitu pada pegangannya mengikut Imam Abil Hasan al-Ash'ari dan Imam Abi Mansur al-Maturidi. Itu dikenalkan di kalangan ulama mutakallimin, tokoh yang menyusun ilmu akidah dengan lengkap, hujjah, dalil naqli dan akliyahnya, dan jawapan-jawapan terhadap apa-apa yang didatangkan syak, didatangkan i'tiraf oleh mu'taridin, oleh fuq-fuq bid'ah, fuq-fuq mubtadi', fuq-fuq ahlul bid'ah. Mereka mendatangkan i'tiraf. Maka dua tokoh ulama inilah banyak berjasa dalam menjawab segala syubhat-syubhat, sehingga dikenalkan apabila ahli sunnah wal jamaah dikehendaki dalam medan ilmu akidah, maka itu dimaksudkan ialah pengikut bagi Imam Abil Hasan al-Ash'ari dikatakan al-Asy'ariyah, dan pengikut bagi Imam Abi Mansur al-Maturidi dipanggil Maturidiyah atau Syekhul Hanafiyah. Apa tidak ke Nabi selalu? Memanglah. Nabi sallallahu alaihi wasallam tu lah orang panggil ahli sunnah. Sunnah mana at-tariqatun nabi. Jalanan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi jalanan Nabi sallallahu alaihi wasallam ni difahami, disusuni, dihurai, dilengkapkan huraiannya oleh alim ulama. Sehingga kalau kita mengikut bagi ulama al-Asy'ariyah wal Maturidiyah, kita mengikut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam gitu. Jadi jangan tanya, dah Rasulullah mengaji tak dengan Imam Abu Hasan Asy'ari, Abu Hasan al-Maturidi? Itu soalan bodoh dah itu. Rasulullah lahir bila? Imam Abu Hasan Asy'ari, Imam Abu Mansur al-Maturidi lahir bila? Jangan tanya soalan bodoh gitu. Di Mesir dulu pernah ada orang tanya bekas mufti Mesir, Syekh Ali Jum'ah. Dia tanya, Rasulullah mengaji tak akidah Asy'ariyah? Rasulullah mengaji tak sifat 20? Dia tanya untuk peti soalan bodoh lagu tu. Lalu untuk peti pun jawab dengan bodoh juga. Dia kata Nabi Adam Asy'ariyah, Nabi Idris, Nabi Nuh, Nabi Ibrahim, Nabi Isa, Musa, kulluhum Asy'ariyah. Gila betul kau nanya. Enta kadzab ya Syekh, untuk nipu bohong ni Syekh. Mana boleh Nabi Adam Asy'ariyah? Nabi Adam wujud bila? Pandai pula. Yang mu tanya Nabi Muhammad ngaji ke tak? Asy'ariyah tu apa? Itu soalan bodoh. Kadang-kadang kita kena jawab dengan bodoh juga. Yang duk kritik sangat. Dah tanya soalan bodoh, jawab bodoh. Ada juga. Imam Syafi'i ngaji tak? Rasulullah belajar tak mazhab Syafi'i? Berat cakap gitu. Hak betulnya Imam Syafi'i itu ikut Rasulullah. Imam Abul Hasan al-Ash'ari ikut Rasulullah. Imam Junaid al-Baghdadi ikut Rasulullah. Maka kita ikut para a'immah ini pada makna kita mengikut petunjuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka inilah ahli sunnah wal jamaah. Wasintani wa sab'ina finnar. Nabi kata 72 lain, 72 firqah yang lain, puak yang lain dihumbang di dalam api neraka. Kalau pegangannya sesat, tidak membawa tahap kufur, takdir Allah tidak ampun
dosa sesak i'tikad dia, maka dimasuk dalam neraka, kemudian masuk juga dalam syurga. Nah, tapi kalau akidahnya sesak bahkan kufur, maka kekal dalam api neraka. Inilah, nah, wala tattabi'us subulah, jangan kalian mengikut akan beberapa jalan-jalan yang lain. Mana 72 firqah, jangan diikut. Kalau ikut, fatafarraqa bikum an sabilih, menyebabkan kalian tu akan berpecah belah daripada jalanan Islam yang dibawa oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pecah belah. Jadi nak berkelahi, nak balah. Nah, duduk kampung tu tak boleh nak tengok muka, nak cengeng homo. Nah, nak gekoh homo. Baikkan berapi sama mata. Nah, tak boleh duduk senyum apa? Dia mau firqah lain, kawal firqah lain. Dia mau pegangan lain, kawal pegangan lain. Sudah. Pecah belah. Zalikum wassakum bihi la'allakum tattaqun. Ini wasiat daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, tausiah daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hendaknya kita ni bertakwa, mana kita imtithal, kita junjung titah perintah ini. Imtithalul awamir wajtinabun nawahi, junjung titah perintah apa yang disuruh oleh Allah, yakni ikut jalanan Islam ahli sunnah wal jamaah, dan jangan kita ikut akan jalanan yang selain daripada ahli sunnah wal jamaah. Maka salah satu daripada firqah, satu fuq yang dihukumkan terkeluar daripada ahli sunnah wal jamaah ialah namanya firqah tersebut al-firqatul wahhabiyah. Baru nak masuk haji, baru nak masuk haji. Jadi hamba nak kecek mak Wahabi ni sebenarnya lama duduk kecek pasal Wahabi ni. Cuma malam ni insya-Allah kita tengoklah dalam beberapa kitab hak hamba bawa ni. Satunya kitab An-Nususul Islamiyah fi raddi ala madhhabil wahhabiyyati al-musamma bitaklidil wahhabiyati lin nasara birzantiyah li ajli mahwil madhahibis sunniyah. Nas-nas yang dibangsakan pada Islam pada menolak di atas mazhab puak Wahabiyah, yang dinamakan kita ni ialah taklidil Wahabiyah. Al-musamma bitaklidil Wahabiyah, mengikut taklid puak Wahabiyah lin nasara al-birzantiyah, bagi fuq Kristian Birzantiyah, li ajli mahwil madhhabi sunniyah, kerana nak menghapuskan madhhabis sunniyah. Li ajli mahwil madhhabis sunniyati, kerana nak menghapuskan segala mazhab ahli sunnah wal jamaah. Di dalam ahli sunnah wal jamaah ni boleh tengok dalam kitab Ithaf Sadatil Muttaqin, syarah bagi Ihya'i Ulumuddin karangan Imam Al-Hafiz Al-Muhaddis Az-Zabidi, iaitu dinakalkan perkataan Imam Subki, dikatakan ahli sunnah wal jamaah itu tidak terkeluar daripada 4 firqah, 4 kumpulan. Pertama tadi Al-Asy'ariyah wal Maturidiyah. Yang kedua mazhab Al-Athariyah atau Muhaddisin, rais ketuanya ialah Imam Ahmad bin Hanbal. Yang ketiga madhahibil arba'ah, yaitu Syafi'iyah, Malikiyah, Hanafiyah dan Hanabilah. Yang keempat Sufiyah al-Mu'tabarah, yaitu orang-orang ahlus sufi, orang tasawuf yang mu'tabar. Ini 4 ni dikatakan oleh Imam Subki al-jamaah, ahlus sunnah wal jamaah. Jadi kita ni, kitab pertama ni nama dia ialah mengikut fuq Wahabi akan Kristian Birzantiyah, kerana nak menghapuskan segala mazhab ahli sunnah wal jamaah. Ta'lif karangan Al-Faqiru ila rahmatillahi ta'ala Al-Kiyahi Al-Haji Muhammad Faqih bin Abdul Jabbar Al-Maskumambani. Ini oleh ulama Indonesia. Kiai Haji Muhammad Faqih bin Abdul Jabbar Al-Maskumamban,
Mas Kumambang ni tak tahulah nama tempat dia tu kali, Mas Kumambang ni Al-Jawi, orang Jawa. Afallahu anhuma wa satara fil akhirati uyubahuma. Mudah-mudahan memaaflah oleh Allah Ta'ala daripada keduanya Muhammad Faqih dan Abdul Jabbar, dan menutuplah oleh Allah Ta'ala pada akhirat akan segala keaibannya. Ini satu kitab, insya-Allah kita baca sekejap lagi. Nah, yang keduanya hamba bawa juga ni, nama kitabnya Risalah Irsyadul Jawiyin. Satu surat kiriman yang dinamakan petunjuk bagi orang-orang Jawi, orang-orang Melayu di tanah Jawi, ila sabilil ulama ila amilin, kepada jalanan ulama yang beramal dengan ilmunya. Ini karangan Syekh Abdul Qadir bin Haji Wangah bin Abdul Latif bin Uthman Sekam Fatani Darussalam. Ini orang panggil tu ayah Diska, anak murid kepada Syekh Pak Doe Mekah. Nah, dalam ni pun ada disebut tentang Wahabiyah. Dan kitab ketiga yang berbawanya At-Tahdziru minal mujazafati bit-takfiri, peringatan yang menakutkan daripada lampau mengkafirkan orang-orang Islam. Ini karangan almarhum Al-Imam Al-Allamah Al-Muhaddis As-Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki Al-Hasani rahimahullahu ta'ala, satu orang tokoh ulama ahli sunnah wal jamaah, al-asy'ariyah wal maturidiyah, mazhab malikiyah, nah, tariqah sufiyahnya Ahmadiyah Idrisiyah, yang hidup di Mekah dan madrasahnya di Rusaifah di Mekah Al-Mukarramah. Nah, seorang ulama yang dipuji oleh Raja Saudi kerana berdebat dengan ulama-ulama Saudi yang Wahabi. Kalah ulama Saudi Wahabi, lalu Raja Mekah ludah atas muka ulama-ulama Saudi Wahabi, lalu diberi lesen khusus, kebenaran khas, tauliah khas untuk Abuya Said Muhammad bin Alawi Al-Maliki mengadakan apa-apa majlis ilmu, maulid dan sebagainya di kediamannya, di madrasahnya di Rusaifah di Mekah Al-Mukarramah. Bapa tiga ni yang mau pilih kitab banyak sebenarnya, kitab cara bab Wahabi ni. Ini supaya kita dapat orang panggil maklumat yang seimbang. Maklumat yang seimbang, kerana kita apabila berbicara tentang Wahabiyah, pasti kita akan kembali kepada muassisnya, pengasasnya. Siapakah pengasasnya? Almarhum Asy-Syaikh Muhammad bin Abdul Wahhab An-Najdi rahimahullahu ta'ala. Kita doa rahmat kerana beliau sudah meninggal dunia. Itu cara alim ulama kita, guru kita di Al-Azhar Asy-Syarif, walaupun nak kritik fahaman yang berbeza, tapi tetap menyebut dan memanggil dengan doa-doa yang baik-baik. Kerana apa? Kerana tokoh ni kita tidak sezaman, dan cerita yang sampai kepada kita maklumatnya pelbagai. Ada yang mengutuk, mengeji, memaki dan sebagainya, ada yang memuji, membela dan sebagainya. Menyebabkan kita jadi bening. Mana sah betul. Jadi sebelum kita nak baca yang membela Syekh Muhammad bin Abdul Wahhab, ada apa bela? Ini antaranya Abuya Said Muhammad bin Alawi Al-Maliki. Sebelum tu kita baca dulu hak bedah. Hak tembok, hak tembok. Ada dua. Pertamanya kita baca nak baca hak mana? Tahu? Dua-dua bawa kat sini. Kita baca hak Arab dululah. Dia kata dalam ni, qala al-muallifu rahimahullahu taala. Mungkin agak mengatuk sikit ni sebab baca kitab. Jaga-jagalah. Kalau boleh ada wak-wak air kopi ke berapa, sambil-sambil tu minum kopi pun tak apa. Nak berasak luar, yang duk berasak dalam masjid. Dia kata, amma wasfu Muhammad ibn Abdul Wahhab An-Najdi, adapun sifat ataupun karakteria bagi Muhammad bin Abdul Wahhab An-Najdi, fa aqulu, maka aku kata, qala sayyiduna al-habib Ahmad bin Zaini Dahlan,
telah berkata oleh penghulu kami Al-Habib Ahmad bin Zaini Dahlan, ini mufti mazhab Syafi'i di Mekah Al-Mukarramah. Beliau ni guru bagi Syekh Abu Bakar Syatta Ad-Dimyati, pengarang hasyiah bagi Fathil Mu'in, iaitu hasyiah I'anatut Talibin, pertolongan bagi para tok fakir pondok, para santri. Dia buat hasyiah 4 jilid di atas Fathil Mu'in karangan Imam Zainuddin Al-Malibari. Kemudian Syekh Abu Bakar Syatta Ad-Dimyati ini guru kepada Syekh Ahmad bin Muhammad Zain bin Mustafa bin Muhammad Al-Fatani, iaitu pengarang kitab Faridatul Faraid fi Ilmil Aqaid. Syekh Ahmad bin Muhammad Zain bin Mustafa bin Muhammad Al-Fatani guru kepada Syekh Muhammad bin Yusuf Al-Kenali Al-Kelantani, iaitu orang panggil Tok Kenali, Syekhona Kenali Kelantan. Syekh Khana Kenali Kelantan guru kepada Syekh Abdullah Tahir Madrasah Bunuk Payung, Kota Baru, Kelantan. Tok Guru Haji Abdullah Tahir Pondok Bunuk Payung, Kelantan guru kepada Tok Guru Pondok Pasir Tumbuh, iaitu Tuan Guru Haji Abdul Aziz bin Abu Bakar, dan Tuan Guru Haji Mustafa ayah Pa ayah Zik orang panggil. Dan kita pun menadahlah di Pondok Pasir Tumbuh dengan para guru-guru di sana. Ini dia panggil sanad pengajian. Laulal isnad laman syaa qala man syaa. Al isnadu minad din. Sanad itu bahagian daripada agama. Laulal isnad, kalau tanpa sanad, laman syaa qala man syaa, nescaya siapa pun boleh berkata apa yang dia nak kata. Pada pandangan saya, pada pendapat saya, dia kira lagu tu. Maka tidak boleh. Kita tak main pendapat awak, pendapat saya. Dia kena kira hak muktabar daripada alim ulama. Baik. Kata mufti mazhab Syafi'i Sayyid Ahmad bin Zaini Dahlan, dia kata tu fi khulasatil kalam, dalam kitab Khulasah al-Kalam, wa fi futuhatil islamiyah, dan di dalam kitab Futuhat Islamiyah, 2 kitab. Dia kata tu kalaman tawilan, akan sebagai kalam yang panjang, fi wasfihi, pada mensifatkan Muhammad bin Abdul Wahab, wa bid'ahi, dan pada menceritakan bid'ah Muhammad bin Abdul Wahab, wa aqidatihi, dan pada pegangan i'tikad akidah Muhammad bin Abdul Wahab. Wa man arada basatal kalam, dan barang siapa yang nak orang panggil tahu perbahasan yang panjang tersebut, fa'alaihi, maka wajiblah di atas barang siapa tadi, bimutala'atihima, dengan membelek sendiri kedua-dua kitab tersebut. Dia kata tak cukup ni pendek, dia kena pergi beli sendiri kitab tu, baca sendirilah. Apa hak dia nakal sini tu sikit sangat. Wala khastu minha muktasiran min mawadi'in mutafarriqatin, dan aku buat ringkasan daripada apa yang dikatakan oleh Said Zaini Dahlan, hal keadaannya ringkas daripada beberapa tempat yang bercerai-cerai di dalam kitab tersebut. Apa katanya? Qala wiladatuhu, dilahirkan Syekh Muhammad bin Abdul Wahab, kanat adalah ia sanata 1111, pada tahun 1111 Hijriah. Jadi bukan di zaman salaf, dia sudah pun di zaman khalaf. 1000 tahun, mana 10 kurung dah, 10 kurung dah, jauh dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa wafatuhu, dan wafatnya Syekh Muhammad Abdul Wahab ni sanatu 1207, iaitu pada tahun tahun berapa tu? 1207 Hijriah, gitu. Fa umruhu, dan umurnya Syekh Muhammad bin Abdul Wahab ketika wafat tu isnatani wa tis'una sanatan, 62 tahun. Wa kana Muhammad bin Abdul Wahhabi, dan adalah Syekh Muhammad bin Abdul Wahab fi ibtida'i amrihi, pada permulaan pekerjaannya, min talabatil ilmi, ialah setengah daripada penuntut ilmu agama. Jadi Syekh Muhammad Abdul Wahab ni orang ngaji agama dah, bukan mari jahil-jahil tu, tidaklah, orang ngaji agama.
wa kana yataraddadu ala Makkah wal Madinah, dan dia ni berulang alik di atas Mekah dan Madinah. Wa akhadha an katsirin min ulama'il Madinati, dan dia mengambil daripada banyak ulama-ulama di negeri Madinah Al-Munawwarah. Wa mimman akhadha anhu, dan setengah daripada tok guru yang dia belajar min ulama'il Madinati, daripada ulama negeri Madinah, Syekh Muhammad Sulaiman Al-Qurdi, ialah Syekh Muhammad Sulaiman Al-Qurdi, muallif hawashi syarhi Bafadal. Ini salah satu daripada ulama ahli sunnah yang masyhur di Madinah Al-Munawwarah. Salah satu karangan dia juga ialah Tanwirul Qulub. Nah, kalau tak silap lah, Tanwirul Qulub. Dan kitab fiqh dia buat hasyiah di atas syarah Bafadal fi mazhab Syafi'i, di dalam fiqh mazhab Syafi'i. Wa akhadha aidan, dan Syekh Abdul Wahab, Syekh Muhammad bin Abdul Wahab ni juga mengaji ani Syekh Muhammad Hayat Sindi, daripada Syekh seorang tokoh ulama namanya Hayat Sindi, min akabiri ulama'il Hanafiyyati bil Madinati, setengah daripada pembesar ulama-ulama mazhab Hanafi di negeri Madinah Al-Munawwarah. Wa kana syaikhanil mazkurani, dan adalah dua ulama yang tersebut, iaitu Syekh Muhammad Sulaiman Al-Qurdi dan Syekh Hayat Sindi ini, wa ghairuhuma, dan selain daripada keduanya, min asyakhihi, daripada beberapa guru Syekh Muhammad bin Abdul Wahab, allazina akhadha anhum, yang mana Syekh Muhammad Abdul Wahab belajar daripada mereka itu, yatafassaruna fihi al-ilhad wad-dhalala, telah berfirasat tuk guru dia pada diri Syekh Muhammad bin Abdul Wahab akan timbulnya kekufuran dan kesesatan. Nah, ketika duk ngaji itu tutup guru dia dah ada, budak ni ke aki ni bawa fitnah ni, terbit kekufuran ni, akan bawa aliran sesat ni, mana gitu. Ya tuk guru ni boleh tengok lalu perangai anak murid dia kata ni. Dia tahu selalu dah. Kalau jenis bulah kat berat ni. Nah. Wa yaquluna, dan berkata mereka itu tutup guru kepada Syekh Muhammad Abdul Wahab, sayadillu hadza, selagi akan menyesatkan budak ni. Wa yudhillullahu bihi, dan menyesatlah oleh Allah Ta'ala dengan sebab Muhammad bin Abdul Wahab, man ab'adahu wa ashqahu, mereka yang Allah Ta'ala jauhkan daripada petunjuk Allah, dan Allah Ta'ala nak mencelakakan dia, nak syaqawahkan dia. Fakana la amru kadzalika, maka khijaannya supaya tu sungguh terbit fitnah. Maka sebab tu digelarkan fuak ni Al-Wahhabiyah, bukan Al-Wahbi. Ya orang tak mengaku Wahhabi, dia kata Wahbi ni bukan Syekh Muhammad bin Abdul Wahab. Wahbi ni kena kepada Syekh Abdul Wahab bin Rustum. Ya kona lipat dia panggil, ya kona lepeh. Nah, padahalnya gelaran kepada Syekh Abdul Wahab bin Rustum, satu kelompok yang sesat juga, Khawarij juga, yang membunuh orang Islam ramai juga. Itu dia tak panggil Wahhabiyah, dia panggil Al-Wahbiyah bisukunil ha, beza tu dah. Nah, Al-Wahbiyah dengan Al-Wahhabiyah, itu lain tu. Jadi jangan kita terkeliru, sebab ada kelompok-kelompok yang kuat pegang dengan Al-Wahhabiyah ni. Dia kata sebenarnya Wahbi ni bukan gelaran kepada Syekh Muhammad Abdul Wahab. Wahbi ni gelaran kepada Abdul Wahab bin Rustum. Salah tu. Wayak ke dia kata kalau Abdul Wahab bin Rustum itu kena kepada Wahbiyah. Tapi kalau Muhammad bin Abdul Wahab ialah Al-Wahhabiyah. Itu lain tu. Sebut tu tak sama. Dekat-dekat tapi tak sama. Wa ma akhta'at firasatuhum fihi, dan tidak salah firasat tutup guru Syekh Muhammad Abdul Wahab ni pada diri Syekh Muhammad Abdul Wahab. Wa kadza waliduhu Abdul Wahab, seperti itu jugalah ayah kepada Syekh Muhammad Abdul Wahab namanya Abdul Wahab. Nah, bukan Abdul Wahab, Abdul Wahab. Fa innahu kana minal ulama'is salihin, dan ayah dia ni setengah daripada ulama yang soleh. Nah, yatafarrasu fihi al-ilhada, berfirasat ayah dia sendiri kepada Syekh Muhammad Abdul Wahab bahawasanya Syekh Muhammad Abdul Wahab ni akan membawa satu ilhad, satu kekufuran. Wa yazummuhu katsiran,
dan mencelalah ayah dia kepada Syekh Muhammad Abdul Wahab akan sebagai celaan yang banyak. Wa yuhadzirun nasa minhu, dan menakutilah ayah dia akan manusia daripada diri anak dia Syekh Muhammad bin Abdul Wahab. Wa kadza akhuhu Syekh Sulaiman bin Abdul Wahab, sama juga abah dia nama Syekh Sulaiman bin Abdul Wahab. Fa innahu, maka sesungguhnya abah dia nama Sulaiman bin Abdul Wahab angkara alaihi, mengingkari di atas Muhammad bin Abdul Wahab ma ahdatsahu, apa yang direka-rekakan dia minal bid'ah wad dhalali wal aqaidiz za'ighati, daripada bid'ah dan kesesatan-kesesatan dan akidah-akidah yang menyeleweng daripada ahli sunnah wal jamaah. Wa allafa kitaban fir raddi alaihi, dan abah dia nama Sulaiman bin Abdul Wahab mengarang beberapa banyak kitab-kitab menolak adik dia nama Muhammad bin Abdul Wahab. Itu dah setengah daripadanya. Kalau kita tengok dalam kitab Irsyadul Jawiyin ni, tak kamu nak baca dua-dua, hak ni hak Jawi, nah hak ni hak Arab. Ni kalau hak Jawi ni dia sebut nama kitab yang dikarang oleh Sulaiman bin Abdul Wahab. Dia kata gini, dan begitu juga saudaranya Sulaiman bin Abdul Wahab, dan ingkar ia akan barang yang menimbullah oleh Muhammad bin Abdul Wahab itu daripada bid'ah, beberapa bid'ah dan sesat dan aqaid yang salah, pada risalah yang dinamakan dia risalah As-Sawa'iqal Ilahiyah fi raddi 'alal Wahhabiyyati. Nah, petir menyambar yang dibasakan pada Tuhan pada menolakkan di atas fuq Wahhabiyah. Ini karangan abang dia sendiri, iaitu Syekh Sulaiman bin Abdul Wahab. Itu salah satu daripada kitab yang dikarang oleh habar dia, Sulaiman bin Abdul Wahab, tolak adik dia. Tolak adik dia. Wa kana fi awwali amrihi muwalli'an bi mutala'ati akhbari man idda'an nubuwata kadziban. Dan adalah pada permulaan hijrah Syekh Muhammad Abdul Wahab ni, muwalli'an bi mutala'ati akhbari man idda'an nubuwata kadziban. Dia banyak suka berahi baca cerita-cerita orang yang mendakwa kenabian secara palsu, dusta. Mana seumpama kamu Sailamatil Kazzab, wasujahi wal aswadil anasi wat talhati al asadi wa adrabihi. Itu beberapa nabi-nabi palsu. Jadi katanya dalam kitab Said Ahmad bin Zaini Dahlan, dia kata Muhammad bin Abdul Wahab ni di awal-awal dia budak-budak dululah, dia berahi duk baca cerita-cerita orang hok mengaku jadi nabi palsu. Tu fakana yudmiru fi nafsihi da'wan nubuwah, maka adalah seolah-olahnya lah menyembunyi dalam diri dia tu akan dakwa kenabian. Ini dalam kitab ni kata, jangan marah saya ni, saya baca kan. Walau amkanahu izharu hadzal da'wa la azharaha, jikalau mungkin dapat mampulah Syekh Muhammad Abdul Wahab oleh menzahirkan dakwaan di dalam hati yang disembunyi, pasti dia akan menzahirkan dia. Wa kana yusamma jama'atuhu min ahli baladihi al-ansara, dan adalah Syekh Muhammad Abdul Wahab, dia namakan jemaah yang mengikut dia daripada ahli negeri Najat dia tu akan Ansar. Itu. Wa yusamma man ittaba'ahu min al-khariji, dan dia pernamakan mereka yang mengikutkan dia daripada orang yang orang luar, orang mari luar, orang yang mari daripada kapal lain, al-muhajirina, iaitu muhajirin. Weh, macam nak jadi nabi dah. Tu cerita dalam ni. Jangan mahu kamu. Wa idza tabi'ahu ahadun, kata Syekh Muhammad Zaini Dahlan lagi, mufti mazhab Syafi'i Mekah Al-Mukarramah. Wa idza tabi'ahu ahadun, dan apabila mengikutlah akan dia akan Syekh Muhammad Abdul Wahab ahadun oleh seseorang, wa kana qad hajjatal Islam, dan orang yang mengikut dia tu telah pun buat haji yang fardu dalam Islam. Maknanya yaqulu lahu, tiba-tibanya Syekh Muhammad bin Abdul Wahab kata kepada orang yang baru ikut dia ni, dia kata mana? Haji sanian, mungkin buat haji sekali lagi. Ya haji dah, mungkin buat haji sekali lagi.
fa inna hajjataka al-ula fa'altaha wa anta musyrikun. Kenapa? Kerana sesungguhnya hajimu hak mula tu, mu buat haji hak mula tu padahal mu tu orang musyrik. Orang musyrik. Fala tuqbalu, tak terima haji orang musyrik. Wala tasqutu ankal fardu, dan tidak gugur daripada engkau tu oleh kefarduan haji. Mu kena pergi buat haji lagi. Sebab apa? Haji hak mu buat dulu, mu belum ikut aku lagi. Tu mu buat dah haji pun ketika tu mu masih lagi musyrikun. Nah, orang yang mensyirikkan Allah. Nah, dia kata lagi tak ni. Tu. Wa idza arada ahadu an yadkhula fi dinihi, dan apabila menghendaki oleh mana seseorang an yadkhula, oleh bahawa masuklah ia seorang fi dinihi ay fi mazhabi, pada firqahnya, pada furu'nya, pada agamanya, mana pada mazhabnya lah. Nah, yaqulu lahu ba'dal ityani bisyahadataini, nescaya Syekh Muhammad Abdul Wahab akan kata kepada orang yang nak ikut dia ni, kemudian daripada didatangkan dengan dua kalimah syahadat, ishhad ala nafsika, menyaksilah di atas diri engkau, innaka kunta kafiran, sesungguhnya engkau sebelum mengikut aku ni adalah seorang yang kafir. Wa ishhad ala walidaika, dan menyaksilah engkau di atas dua ibu bapa engkau, innahuma mata kafiraini, sesungguhnya ibu bapakmu mati kedua-duanya hal keadaan kafir kedua-duanya. Tengok dia kata lagi tak ni, wa ishhad ala fulanin wa fulanin, dan menyaksilah di atas si fulan tu dia kafir. Kalau mana tak ikut aku, kafir belaka. Wa yusamma lahu jama'atun min akabiril ulama'il madiyina, dan mempernamalah baginya jemaah daripada beberapa ulama yang terdahulu, innahum kanu kuffaran fa in syahidu qablahum, sesungguhnya ulama-ulama dulu adalah mereka itu kafir semuanya, sekalipun mereka itu ulama dulu-dulu telah pun mengucap dua kalimah syahadat sebelum daripada mereka mengikut akan daku. Wa illa, dan kalau tidak mahu menyaksi seperti itu, amara biqatlihim, diperintah oleh Syekh Muhammad bin Abdul Wahab supaya membunuh seorang yang tidak mahu menyaksikan kekufuran orang-orang yang sebelum daripadanya. Ini cerita dalam kitab Said Ahmad bin Zaini Dahlan. Wa kana yusarrihu bi takfiril ummati min munzu 600 sanah. Dan adalah Syekh Muhammad bin Abdul Wahab ini yusarrihu, menyata dengan terang-terangan, bitakfiril ummati, dengan kekafiran, dengan mengkafirkan umat Islam daripada mula bila? Min munzu 600 sanah, semenjak 600 tahun yang dahulu. Itu jadi hak tak kafirnya Nabi, sahabat, tabi'in. Tabi'ut tabi'in 4 kurung. Lepas tu 900 tahun 6 kurung sampai kepada kurung yang ke-10, kurung dia kurung ke-10, itu semua kafir habis licin. Dikata ke dalam ni. Wa kana yukaffiru, dan adalah Syekh Muhammad Abdul Wahab ni mengkafirlah ia kullaman la yattabi'uhu, mengkafirlah ia akan tiap-tiap mereka yang tidak mengikutlah ia mereka akan dia akan Syekh Muhammad bin Abdul Wahab. Wa in kana min atqal muttaqina, dan jika sekalipun orang tersebut setakwa-takwa seseorang sekalipun. Sekalipun seorang itu ulama, alim, wara', takwa, dia tak ikut Syekh Muhammad bin Abdul Wahab, kafir dia. Wa yusammihim musyrikina, dan mempernamalah akan ulama-ulama ataupun orang yang tidak mengikut Syekh Muhammad Abdul Wahab ni musyrikin. Ini pokok musyrik. Berat ni. Wa yastahillu dima'ahum wa amwalahum, dan menghalalah akan darah-darah mereka dan harta-harta mereka. Wa yusabbitul imana liman tabi'ahu, dan menyungguh akan keimanan bagi mereka yang mengikut akan Syekh Muhammad Abdul Wahab. Wa in kana min afsaqil fasiqina, sekalipun orang tersebut ialah sepasik-pasik orang di kalangan orang yang paling pasik sekali. Jadi nak ceritanya, kalau orang tu ikut Syekh Muhammad Abdul Wahab, maka dia mukmin taqi,
walaupun dia sepasi-pasi orang. Tapi kalau dia tu tak ikut Syekh Muhammad bin Abdul Wahab, maka dia tu musyrik walau dia setakwa-takwa orang di kalangan manusia ketika itu. Siapa tahu tu. Ini disebut dalam kitab. Maka tengok ada kodok lagu tu maka sebab tu payah sebenarnya nak tuduh orang Wahabi ni. Nah, payah, susah. Sebab setakat ni hok jumpa agak ada lah beberapa tokoh. Salah satu rasa duduk Perak juga, namanya Habib Nuri kalau tak silap. Ustaz Habib Nuri. Itu dikatakan Syekh Ahmad bin Muhammad Zain bin Mustafa bin Muhammad Al-Fatani kafir. Kenapa? Karena kitab Faridah ni kalam kufur yang soreh. Kitab Faridah kita duduk ngaji di pondok-pondok, di surau-surau masjid, kafir. Tu. Ni orang lagu ni nak memeh ni. Antara lain lagi Ustaz Asri Sabri. Ni tokoh di Malaysia ni. Dia kata dalam satu video dia, Al-Asy'ariyah ni, Asy'ariyah ni kufrun akbar, kekufuran yang sangat besar. Nak meh-meh ni, nak meh-meh. Nak meh-meh. Maka kalau hak jenis lagu tu boleh kita kata Wahabi. Sebab apa? Sebab lo ni gelaran Wahabi ni sangat meluah, sangat sensasi. Orang hak bukan Wahabi pun kena tuduh Wahabi. Ni kita sakit jiwa sikit tu. Macam kita ni, macam hamba lawan Wahabi jak bodoh lagi, jak ada lelah lagi. Sama dengan makan budu dari perut mok dan telur lagi, lawan Wahabi pun dari perut mok lagi. Tapi kita pun kena Wahabi juga. Orang kata kita Wahabi, pelik. Ni satu budaya yang tidak molek lah ni tu. Apa? Bermudah-mudah menggelar orang tu Wahabiyah. Agak-agak ya ke? Saya mengkafir orang, menghalalkan darah orang gitu ke? Berat tu. Saya mengatakan siapa dia hak hidup sebelum daripada Syekh Muhammad Wahab 900 tahun ke atas, lepas daripada zaman kurun Nabi, kurun sahabat, kurun tabi'in, kurun tabi'ut tabi'in, kafir semuanya gitu kan? Payah. Nak digelarkan Wahabi ni sebenarnya sangat susah. Sebab apa sangat susah? Sebab kriteria tu sangat ekstrim, sangat syadid. Kalau di tanah Arab, siapa tahap bom kubur-kubur alim ulama. Sebab apa? Sebab kubur alim ulama ni dikatakan berhala, tempat penyembahan orang Islam. Orang Islam telah syirik dengan sebab hidup di ziarah kubur-kubur alim ulama. Jadi ziarah kubur tu dikatakan menyembah kubur. Itu. Ni bahaya. Pokok ni memang bahaya tu. Maka Nabi sabda dalam hadis yang sahih, inna akhafa ma akhafu alaikum. Sesungguhnya paling benda aku takut, perkara yang paling aku takut ke atas umat aku ni, ke atas kalian semua umat aku ni, rajulun yaqra'unal qur'ana hatta ru'yat alaihi bahjatuh. Laki-laki atau perempuan, satu orang sosok tokoh manusia yang hebat membaca Quran dan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam sehingga wajahnya bercahaya dengan cahaya Quran. Sedap tengok. Artinya ramai follower. Ramai pengikut. Ramai orang taksub dengan dia. Lepas tu Nabi takut sebab apa? Dah dia hebat baca Quran, siapa bercahaya muka pelik. Apa Nabi takut? Nabi takutnya ja'a ila qaumil muslimin nabi saifih, dia datang kepada kaum muslim dengan pedangnya. Faqala, lalu dia kata kepada orang Islam, asyraktum, kalian semua telah musyrik. Tu kalian bertawassul syirik, kalian beristighasah syirik, kalian ziarah kubur-kubur alim ulama, orang wali, orang soleh, syirik. Lalu sahabat Nabi tanya, man ahaqqu bisyirki ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ar-rami balil marmi. Siapa yang lebih layak dengan syirik tadi tu ya Rasulullah? Orang yang menuduh umat Islam dengan syirik ataupun umat Islam yang dituduh dengan syirik? Lalu Nabi sallallahu alaihi wasallam jawab,
balir rami ahaqqu bisyirki, bahkan yang menuduh umat Islam itulah yang lebih berhak dengan kemusyrikan. Itu dan memang sungguh kalau kita tengok dalam ni ada lagi cerita. Dia kata wa kana yakhtubu lil jumu'ati fi masjid Dar'iyah, dan adalah Syekh Muhammad bin Abdul Wahab pernah dia berkhutbah Jumaat pada masjid Dar'iyah. Dir'iyah atau Dar'iyah kalau tak silapnya, nama Dar'iyah kalau tak silap. Yang nama tepat tu. Nama tepat. Nama tepatnya Dur'iyah. Dur'iyah. Wa yaqulu fi kulli khutbatin, dan berkata Syekh Muhammad bin Abdul Wahab pada tiap-tiap khutbah dia kata mana? Wa man tawassala bin nabiyyi faqad kafara. Barang siapa yang bertawassul dengan nabi maka sesungguhnya telah kafirlah dia. Jangan lagi dah. Sebab apa? Sebab kalau dia dengar kuliah ni sekerat ni, dia tak ada dengar kitab ni, dia tak tahu kesimpulan lagu mana. Kena dengar siapa habis. Ni hang baca hak ni dulu. Lepas ni baru baca hak ni sikit. Wa qala lahu rajulun, bila dia kata siapa bertawassul dengan nabi tu kafir, lalu ada orang laki-laki, seorang laki-laki kata ke dia, hazad dinul ladzi ji'ta bihi muttasilun aw munfasilun. Hei Syekh Muhammad bin Abdul Wahab, ni agama hak mu bawa ni, hak mu bawa datang dengan dia ni, bersambung ke putus ni. Faqala lahu, lalu jawab oleh Syekh Muhammad bin Abdul Wahab kepada laki-laki yang tanya kepada dia, hatta masyayikhi wa masyayikhuhum ila 600 sanatin kulluhum musyrikuna. Siapa dia hak kafir? Katanya Syekh Muhammad bin Wahab, hak kafir tu sehingga guru-guruku dan guru-guru kepada guru-guruku sehinggalah kepada 100 tahun ke atas, kulluhum musyriku, semuanya kafir musyrik baku. Sebab mereka bertawassul dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala lahu ar-rajulu, lalu katanya kepada Syekh Muhammad Abdul Wahab oleh laki-laki tadi, izan, kalau gitu dinuka munfasilun la muttasilun, kalau gitu agamamu putusan tak bersambung. Sebab apa? Sebab tok gurumu kafir dah. Tok gurumu kafir. Kalau gitu musuh hak tak mukmin gitu. Jadi tu ilmumu ni putusan tak sambung abang ni. Tu. Fa amman akhaztahu, maka daripada siapa mu ambil mazhabmu ni, pendapatmu kata siapa bertawassul ni kafir, mu ambil mana? Faqala Syekh Muhammad bin Abdul Wahab, lalu Syekh Muhammad Wahab jawab, wahyun ilhamin kal khadiri. Wahyu yang ilham maksudnya, bukan wahyu nabi, bukan, itu wahyu ilham seperti Nabi Khadir. Faqala lahu, lalu jawab oleh laki-laki itu kepada Syekh Muhammad Wahab, izan, kalau gitu laisa zalika mahsuran fika, kalau bahasa jenis ilham seumpama Nabi Khadir, kalau gitu bukan musuh dia jawab bolehnya. Kullu ahadin yumkinuhu an yadda'i wahyal ilhamil ladzi tadda'ihi. Tiap-tiap seorang, tiap-tiap manusia ni boleh dakwah. Saya duduk ini, saya dapat ilham ni. Sesungguhnya semaya ni tak perlu 5 kali sehari. Siapa dia? Ilham lah dia ni. Ilham. Tuhan bagi pada saya. Kalau gitu bukan musuh dia lagi, orang lain boleh dakwah ilham. Summa qala lahu, lalu laki-laki itu kata kepada Syekh Muhammad Wahab, inna tawassula, sesungguhnya bertawassul itu mujma'un alaihi, ialah perkara yang diijma'kan keharusannya dan sunatnya inda ahli sunnati wal jamaah, di sisi ulama ahli sunnah wal jamaah. Hatta Ibn Taimiyah, sehingga Ibn Taimiyah sekalipun setuju dengan tawassul. Fa innahu dzakara fihi wajhaini, sesungguhnya Ibn Taimiyah telah menyebutlah ia pada tawassul ni dua jalan. Walam yazkur, padahal tidak menyebut Ibn Taimiyah anna fa'ilahu, bahawasanya orang yang bertawassul itu yukaffaru, dikafirkan dia. Hatta rafidhata wal khawarij wal mubtadi'ata kafatan,
Sehingga puak-puak sesat yang lain, Syiah, Khawarij dan puak-puak bid'ah semua sekali, tidak ada seorang pun yang mengatakan tak boleh tawassul. Fa innahum qailuna bi sihhati tawassuli bihi sallallahu alaihi wasallam. Semua firqah dalam Islam mengatakan bahawasanya harus bertawassul dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fala wajhalaka fi takfiri aslan, maka tidak ada satu jalan pun bagi engkau wahai Syekh Muhammad bin Abdul Wahhab pada nak mengkafirkan umat Islam yang bertawassul aslan ay qat'an, langsung tidak ada. Lalu faqala Muhammad bin Abdul Wahhab, lalu Syekh Muhammad Abdul Wahhab pun jawab, inna Umar, sesungguhnya Sayyidina Umar istasqa bil Abbas. Nah, Sayyidina Umar dia bertawassul dengan Abbas bin Abdul Muttalib ketika mana minta hujan. Istisqa ni maknanya minta hujan. Nah, di zaman Sayyidina Umar pernah berlaku kemarau, lalu dihipungkan manusia ni di atas padang, lalu semaya sunat istisqa. Di dalam sunat selepas semaya sunat istisqa, Sayyidina Umar berdoa tawassul dengan pok saudara Nabi Abbas bin Abdul Muttalib. Nah, falam yastasqi bin Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka tidak bertawassul meminta hujan Umar dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini dalil kata bahawasanya tidak boleh bertawassul dengan Nabi setelah Nabi mati, Nabi wafat dah. Nabi tidak boleh memberi manfaat dan mudarat dah sebab Nabi wafat dah. Tengok. Wa maqsadu Muhammad bin Abdul Wahhab, dan tujuan Muhammad bin Abdul Wahhab, tujuan dia kata lagu tu innal Abbas kana hayyan, sesungguhnya Abbas bin Abdul Muttalib adalah dia masih hidup. Wa innan nabiyya sallallahu alaihi wasallam mayyitun, dan padahal sesungguhnya Nabi itu mati dah. Fala yastasqa bih, maka tidak bolehlah minta tawassul, minta hujat dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala lahu dzalikar rajulu, maka jawab bagi Muhammad bin Abdul Wahhab oleh laki-laki tadi, hadza hujjatun alaika, ni mukecek lagu ni bukan hujah bagimu, ni hujah atas dirimu. Maknanya satu hujah jeruk tekuk sendiri dia panggil. Bukan dalil membela pendapat kamu, tapi dalil yang mendakwa diri kamu sendiri. Itu maknanya. Bukan peguam bela dah, tapi pendakwa raya bagi dirimu. Fa inna istisqa'a Umar bil Abbas, kerana sesungguhnya bertawassul Sayyidina Umar minta hujan dengan Abbas, pok saudara Nabi, innama kana li'i'lamin nasi bi sihhati tawassuli bi ghairi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hanya sahaja Sayyidina Umar tu bertawassul dengan Abbas sebagai nak memberitahu kepada manusia harus kita bertawassul selain daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tak semestinya tawassul dengan Nabi, tawassul dengan siapa-siapa harus. Yang kita sengkau kata dia orang soleh, orang alim, orang wara', orang berjuruh, orang wali, kita pun tawassul, ya Allah, aku minta kepadamu ya Allah, dengan berkat syekh tu, dengan berkat tok guru ni, dengan berkat si pulan itu, kerana dia orang soleh, qabullah hajat aku ya Allah. Itu sebenarnya Sayyidina Umar nak cerita, harus bertawassul kepada selain daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Gitu dah. Wa kaifa tahtajju bi istisqa'i Umar bil Abbas wa Umaru, bagaimanakah diberhajatkan beristisqa Umar dengan Abbas, padahal Umar huwa alladhi rawa hadits at-tawassul Adam bin Nabi sallallahu alaihi wasallam qabla an yukhlaqa. Padahal Sayyidina Umar sendiri orang yang meriwayatkan hadis Nabi Adam bertawassul dengan Nabi sebelum Nabi Adam, sebelum Nabi Muhammad diciptakan. Itu hadis tu panjang. Lamma qtarafa Adam khati'ah, tatkala mana Adam mengakui kesalahan dia, faqala Allah Ta'ala, lalu Allah Ta'ala kata kepada Nabi Adam, Nabi Adam kata, Allah Ta'ala kata ke Nabi Adam, tak ingat dah. Nabi Adam kata ke Tuhan, ya Rabbi bihaqqi Muhammadin qad ghafartalak, qad ghafartali, gitu kan.
Ya Allah, dengan berkat bihaqqi Muhammad, dengan hak Nabi Muhammad, sesungguhnya engkau mengampunkan aku. Lalu Tuhan kata, kaifa arafta Muhammadan, bagaimana mu boleh kenal Muhammad, walam akhluqhu, padahal aku belum buat lagi dia. Itu hadis tu panjang. Hadis tu panjang, diriwayat oleh Imam Al-Hakim dalam Mustadrak Sahihaini. Siapa yang meriwayat? Sayyidina Umar bin Al-Khattab radhiyallahu taala anhu. Jadi laki-laki itu kata, bagaimana Sayyidina Umar tak tahu, kata bahawasanya boleh bertawasul dengan Nabi walaupun Nabi tak ada. Sedangkan Sayyidina Umar orang yang meriwayatkan hadis bahawasanya Nabi Adam bertawasul dengan Nabi sebelum Nabi itu diwujudkan oleh Allah Ta'ala. Fatawassalu bin Nabi, maka bertawasul dengan Nabi SAW, karena adalah ia ma'luman inda Umar wa ghairihi, ialah perkara yang diketahui di sisi Sayyidina Umar dan selain daripada Sayyidina Umar. Wa innama arada Umar an yubayyina linnasi, dan hanya saja menghendaki oleh Sayyidina Umar bahawa menerangkan kepada manusia, wa yu'allimahum, dan memberi ketahui akan manusia, bisihhatit tawassuli atau sihhatat tawassuli bi ghairin nabi, sah akan betul boleh bertawassul dengan selain daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fabuhita, maka hairanlah Muhammad bin Abdul Wahhab, wa tahayyara, kebingungan dia, wa baqiya ala amawatihi, dan tercengang-cengang di atas apa hak dia dok buat, lari orang bertawassul dan sebagainya. Ini sebab apa? Sebab bagi dia, siapa dia yang bertawassul dengan Nabi, sungguhnya Nabi telah wafat, maka syirik. Kalau Nabi hidup lagi baru boleh. Sebab Nabi hidup, Nabi boleh bagi manfaat dan mudarat. Padahal inilah syirik. Betul tak? Kenapa? Karena Nabi hidup ke, Nabi wafat ke, Nabi tetap makhluk, bukan khalik. Nabi tidak boleh memberi manfaat dan mudarat. Sebab tu tawassul ni minta dengan Allah dengan sebut nama-nama Nabi atau nama-nama wali atau nama-nama orang soleh dan sebagainya. Itu orang panggil tawassul. Dihukumkan syirik. Begitu juga istighatsah dihukumkan syirik. Istighatsah ni mana seru dulu. Ya Muhammad, contoh. Hei Nabi Muhammad, talib syirik. Lah, kita balik rumah, perut lapar. Kita bagi tahu ke bini kita mana? Kalau ikut surat bahasa standard, bahasa surat kan, wahai isteriku, nanoklah nasi, gitu kan? Tapi tak bunyi lagu tu. Mak mu tu nanok nasi lapar gitu kan? Tapi kalau ikut bahasa surat, wahai biniku, nanoklah nasi, seru bini tak? Seru bini. Mungkin kata lapar, ya Allah, nanok nasi, Allah lapar ni, gitu kan? Ya Allah berlaku. Duk kedai kopi restoran pun ya Allah gitu. Tak minta dengan orang ngodah. Waiter. Dan tak minta dengan orang ngodah gitu. Dah, kita seru. Tapi adakah syirik? Tidak. Sebab apa? Sebab kita i'tiqad yang menyampaikan rezeki, yang memberi manfaat dan mudarat hanya Allah. Wal fi'lu fit ta'thiri laisa illa lil wahidil qahhari jalla wa ala. Wal fi'lu fit ta'sir, perbuatan yang memberi kesan itu tidak adalah perbuatan yang memberi manfaat dan mudarat itu hanya melainkan Allah satu-satunya Tuhan yang maha mengerasi di atas hambanya, yang dialah memberi manfaat dan mudarat pada perbuatannya. Selain daripada Allah tidak ada. Itu i'tikad kita dah. Betul tak? Maka sebab tu bila kita kata ya Muhammad, ataupun ya Nabi Allah, ya Nabi, ya Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, contoh, maka adakah kita minta dengan Syekh Abdul Qadir Jalani dengan makna kita i'tikad Abdul Qadir Jalani memberi manfaat dan mudarat? Tidak. Apa tu? Allah yang memberi manfaat dan Allah yang memberi mudarat. Lepas tu apa duk minta dengan manusia? Tu orang panggil usaha saja, sebab yang adi. Dah yang mati dah. Karamah mukjizat para nabi dan karamah para wali itu tidak terhenti dengan sebab kewafatan mereka. Keramat mereka tu boleh berlaku walaupun setelah mereka semua telah wafat. Boleh, tak ada masalah. Itu di sisi pegangan ahli sunnah wal jamaah. Itu. Ini lagi.
Setengah daripada lagi Syekh Muhammad Al-Wahhab ni diceritakan oleh Syekh Muhammad Zaini Dahlan, wa kana yantaqisun nabiyya sallallahu alaihi wasallam katsiran bi ibaratin mukhtalifatin. Dan adalah Syekh Muhammad Al-Wahhab ni suka merendah-rendahkan martabat Nabi banyak sekali dengan ibarat-ibarat yang berlain-lainan. Wa yaz'amu, dan menyangka dianya anna qasdahu, bahawasanya tujuan dia merendah-rendahkan Nabi itu al-muhafazata 'ala tauhidi, akan memelihara tauhid. Faminha, setengah daripadanya, ayyakula, dia kata kepada Rasulullah, innahu, sesungguhnya Rasulullah tarishun, postman. Biasa dengar tak? Ada orang cakap kata Rasulullah ni postman ya tuan-tuan. Tuan-tuan yang mulia, para hadirin sekalian, Rasulullah postman, mari hantar surat balik lah, tak ada berapa dah dengan ni memang dia. Innahu sallallahu alaihi wasallam tarisun. Taris apa? Bermakna asy-syakhsul mursal min qaumin ila akhari. Mana-mana? yakni seseorang yang diutuskan daripada satu kaum kepada satu kaum yang lain. Liyuballighuhum iyyahu summa yansarifu. Untuk menyampaikan risalah tersebut kepada mereka, kemudian berlalu pergi. Tu Rasulullah ni tarisun, postman ya tuan-tuan. Apa kita duk galak sangat ke Nabi ni? Buat maulud buat gapo? Duk selawat banyak gapo? Duk baca berjanji, baca qasidah gapo? Buat gapo? Tak ada manfaat gapo. Nabi Muhammad postman je. Atas Quran balik, postman mai atas surat rumah balik. Ni. Tu orang panggil ayat tahqir, menghina kedudukan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jangan dah. Nabi bukan postman, tapi Rasulullah, Nabiullah. Lain tu. Kalau postman tarishun, lain. Postman mana mari ke rumah kita hantar surat, kita pergi tanya nama apa? Ada? Awak nama apa ni? Beng apa? Beng ayah beng kau? Lahir di mana? Bini berapa orang? Nama bini berapa? Anak berapa ekor? Ada postman itu. Tak ada banyak tanya, tak apa ke postman. Ambil surat gig masuk, aku banyak kerja lagi. Tu postman. Tapi Nabi Muhammad ni kita kena kenal dia. Paling kurang kena kenal namanya Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abdi Manaf. Moknya nama Aminah bin Wahb bin, lahir di Mekah, wafat di Madinah. Kena kenal lagi tu. Umur 40 dintabal menjadi rasul. Isterinya berapa orang? Apa nama isterinya? Anak-anaknya berapa orang? Apa nama anak-anaknya? Sebab tu ngaji di tadika pasti mula kan? Duk nasyid. Nama anak Nabi. Ada berapa orang dah? Anak Nabi ada berapa orang? Anak Nabi kita, kan? Nasyid ni bakal subal belakang ni, pada depan ni. Anak Nabi ada berapa orang? Berapa? 7. Kamu jawab betul. Pertama, niat. Kedua, takbiratul ihram kau kena. Kena kenal Nabi. Hak tu kena sekuat-kuat sah iman. Adalah kitab ilmu sifat 20, ilmu tauhid tu lah. Siddiq, amanah, tabligh, fatanah, dan kena berapa kita sebut tadi. Untuk menambahkan lagi makrifah kita, hak tu makrifah amah dengan Nabi. Supaya ada mahabbah amah. Nak jadi makrifah kita tu, nak jadi mahabbah kita, mahabbah khasah, kena makrifah khasah. Mana? Kena mengaji ilmu sirah an-nabawiyah, syama'il muhammadiyah, dalailun nubuwah. Kena mengaji khasaisun nabawiyah. Paling kurang 5 ilmu akidah, ilmu sirah, ilmu syama'il, ilmu dalail, ilmu khasais. Baru orang panggil makrifah kita kepada Nabi, makrifah khasah, dan mudah-mudahan adanya mahabbah khasah, cinta secara khusus dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Postman mana kita kena kenal lagu ni? Ada? Tak ada. Tu tengok deh. Ada lagi perkataan dia kata, asaya hadhihi khairun min Muhammadin. Tukar aku ni lebih baik daripada Nabi Muhammad. Kenapa? Li'annaha yantafi'u biha fi qatil hayati wa nahwiha. Kerana tukar aku ni, aku dapat ambil manfaat dengan dia pada membunuh ular dan selain daripada ular.
wa Muhammadun, padahal Muhammad, Nabi Muhammad qad mata, sungguh dia telah mati dah, walam yubqi fihi naf'a aslan, dan tidak tinggal apa pun pada Nabi Muhammad manfaat langsung tidak ada, wa innama huwa tarishun wa mudiyun, dan hanya sahaja Nabi Muhammad postman dan berlalu pergi, orang yang meninggalkan kita pergi begitu saja. Oh, berat tu. Ini hak disebut oleh Syekh Muhammad Ahmad bin Zaini Dahlan tentang Syekh Muhammad bin Abdul Wahhab. Kemudian kalau ada ciri-ciri ni, ada ciri-ciri ni. Nah, tak bagi kita puji Nabi, dia kata apa puji Nabi ni? Jangan tak puji Nabi. Nabi kata jangan panggil aku sayyid. Adakah hadis? Nah, padahal itu hadis la aslalah, la tusayyiduni, itu hadis yang tidak ada asal baginya. Kalaupun kata benarlah hadis itu hadis yang sahih, padahal hadis itu tidak ada asal, bahkan kata ulama maudhu'. Sebab apa? Tidak ada Nabi bercakap dengan bahasa Arab yang tidak fasih. La tusayyiduni ni bukan bahasa Arab yang fasih, tak kena bahasa Arab gitu. Nah, jangan sayyidkan aku, jangan panggil aku sayyid. Kalaupun benarlah kata hadis itu Nabi SAW sabda, maka ditanggungan mimba bittawadhu' Nabi SAW, daripada bab Nabi merendahkan diri. Nabi merendahkan diri macam kita Nah, orang Tan Sri, orang Datuk, nah, Tan Sri Soleh nama, panggil Tan Sri. Tak usah panggil Tan Sri lah, panggil Abel Leh gitu jelah. Gitu. Nah, hak dia untuk tawadhu', tapi hak kita untuk berakhlak dan beradab dengan dia. Tak apalah, Tan Sri, kita panggil Tan Sri lah. Gitu ya. Nah, cikgu kita. Nah, jumpa tepi jalan, cikgu. Jangan panggil cikgu lah, panggil Zaid. Zaid gitu. Orang tak bahasa tu gitu tu. Ustaz kita, tok guru kita. Kata ustaz, tok guru. Jangan panggil tok guru lah. Panggil nama je. Kita panggil nama tu. Biadab tu panggil. Hak tok guru, hak Tan Sri, hak cikgu untuk tawadhu', tapi hak kita untuk berakhlak dan beradab. Banyak hadis-hadis sahabat puji Nabi. Antara lain Bara' bin Azib pernah ditanya oleh orang, hal wajhun Nabi sallallahu alaihi wasallam kasayfi, adakah cahaya wajah Nabi seperti cahaya pedang? Itu tak boleh nak tengok Nabi, berkilau cahaya dia. Nah, lalu jawab Bara' bin Azib, la, tidak, bal wajhun Nabi sallallahu alaihi wasallam kal qamari, wa fi riwayat kal qamari lailatal badri, bahkan wajah Nabi seperti bulan, yakni seperti bulan penuh purnama. Puji ke caci tu apa ni? Puji ke caci? Puji. Nah, lalu kita pun puji Nabi, anta syamsun anta badrun, engkaulah matahari, engkaulah bulan. Salah tak? Jangan puji Nabi. Berat tu tegah orang puji Nabi. Tegah orang puji Nabi pada makna suruh caci Nabi, gitu kan? Karena kaedahnya an-nahyu anisyai' amrun bididdihi, al-amru bisyai' nahyun an diddihi. Itu an-nahyu anisyai', tegah jangan buat sesuatu, jangan puji Nabi. An-nahyu anisyai' amrun bididdihi, pada makna suruh buat sebelah lawan benda hak kita tegah. Puji lawannya caci maki. Bila kita larang orang puji Nabi, pada makna seolah-olah kita suruh orang caci Nabi. Ini bukan sunnah Nabi ni, bukan sunnah para sahabat. Sunnah para sahabat memuji Nabi. Abu Hurairah puji Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kana Nabi sallallahu alaihi wasallam abyadu ka'anna sighatal fiddah atau kama qala. Nabi sallallahu alaihi wasallam bercahaya kulitnya seperti seolah-olah daripada kulit Nabi itu diperbuat daripada perak. Tu sangat putih. Puji ke caci? Puji. Hasan bin Sabit puji dalam bentuk nyanyian, nasyid, berqasidah. Satu hari Nabi masuk masjid, sahabat-sahabat bangun berdiri nak hormat ke Nabi. Nabi kata duduk. Nabi tawadhu', tak bagi orang berdiri. Duduk, tak usah berdiri lah, duduk. Sahabat pun betul ni. Nabi suruh duduk lah. Tapi Hasan bin Sabit tidak mahu duduk, diri dia.
Dia kata, "Ya Hasan, duduk." Rasulullah suruh duduk. Ya cecek. Bila Rasulullah sapa depan Hasan bin Sabit, dia pun menyanyi, mungkin dia seniman kan? Dia menyanyi semoten. Dia kata, "Qiyami lil azizi fardun alayya wa tarkul fardi ma huwa mustaqim. Ajibtu liman lahu aqlus salim yara hadzal jamal wa la yaqum." Aku berdiri untuk kekasihku ialah satu kewajipan kefarduan ke atas diriku. Meninggalkan satu kewajipan kefarduan itu perkara yang tidak betul. Nah, tak semaya subuh bagi tadi. Tak betul tu. Lihat ni. Kerja bodoh, kerja tak betul tu. Ajibtu liman lahu aqlus salim. Aku heran bagi orang yang mempunyai akal yang sangat akal yang sejahtera, tidak gila. Tapi yara hadzal jamal wala yaqumu, melihat akan ini satu kecantikan yang dijadikan oleh Allah, iaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tapi tidak berdiri untuk menghormati kecantikan ini. Tengok. Puji ke caci? Puji Nabi. Nabi marah tak? Tidak. Pelik orang lain marah puji Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi ini antara perkara-perkara yang dikatakan Syekh Muhammad bin Abdul Wahab, antara bid'ah dan kesesatan dia. Antara lain lagi, wa kana yaqulu fi katsirin min aqwalil a'immatil arba'ati laisat bi syai'in. Dan adalah perkataan Muhammad bin Abdul Wahab pada kebanyakan daripada fatwa mazhab imam-imam yang empat, dia kata tak ada gapo tu. Laisat bi syai'in. Dia kata ni fatwa Imam Nawawi, ni fatwa Imam Rafi', memang gitu. Ini fatwa Ibnu Hajar, itu laisat bi syai'in. Wa taratan yastatiru wa yaqulu innal a'immata 'alal haqqi. Kadang-kadangnya pada masa yang lain dia tutup, dia kata apa? Sesungguhnya para imam dia di atas kebenaran. Tapi wa yaqdahu fi atba'ihim minal ulama alladhi allafu fi madhhabil arba'ati, dan dia mencederakan pada pengikutnya daripada ulama-ulama yang telah mengarang mereka itu pada mazhab yang empat. Wa yaqulu, dan dia kata innahum dhallu wa adallu. Sesungguhnya orang yang ikut mazhab yang empat ni sesat lagi menyesatkan. Wataratan yaqulu, dan pada masa yang lain pula kata Syekh Muhammad bin Wahab, inna syari'ata wahidatun. Sesungguhnya syariat ini satu saja. Fama lihaula'i, maka apakah sebab bagi mereka itu ja'aluha, menjadi oleh mereka itu akan dia syariat Nabi yang satu ni mazahibun arba'atun, beberapa mazhab yang empat. Hadza kitabullahi wa sunnatu rasulih, ini Al-Quran dan sunnah Nabi. La na'malu illa bihima, kami tidak beramal melainkan dengan Al-Quran dan sunnah. Wala naqtadi bi misriyin wala syamiyin wala hindiyin, dan kami tidak berpegang dengan orang Mesir, orang Syam, orang Hindi. Yang ini dikehendaki situ, kami tidak berpegang dengan Syafi'i ke Hanafi ke atau Hambali, tidak. Ini setengah daripada apa yang dikatakan kepada diri Syekh Muhammad bin Abdul Wahab. Wa min qabaihi syani'ah, dan setengah daripada kekejian yang sangat masyhur. Innahu, sesungguhnya Syekh Muhammad Abdul Wahab ni mana'an nasa min ziyarati qabrin Nabi, melarang akan manusia daripada ziarah kubur Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tu dah. Kenapa ni hak ni dia ambil daripada Ibnu Taimiyah. Ibnu Taimiyah dia kata qala Ibnu Taimiyah fi ziyarati qabrin Nabi sallallahu alaihi wasallam wa quburil anbiya'i was salihin. Ibnu Taimiyah berkata tentang masalah ziarah kubur Nabi dan kubur para nabi-nabi yang lain dan orang soleh. Qala ma nasahu, telah berkata barang yang telah menaslah akan dia barang. Walaysa 'anil nabi sallallahu alaihi wasallam fi ziyarati qabrihi wala qabril khalil hadithun sabitun aslan. Tidak ada daripada Nabi pada ziarah kuburnya dan kubur Nabi Ibrahim satu hadis pun yang sabit. Tidak ada. Aslan ay qata'an, tidak ada. Semuanya hadis la aslalah, maudha' atau dhaif. Itu
innal ahaditsal waridata fi ziyarati qabrin nabi SAW la ya'rifu laha isnadun sahihun wala fiha syai'un minas sihhati wa innama hiya dha'ifatun bal batilatun. Kata Ibnu Taimiyah lagi dalam kitab Fatwa Ibnu Taimiyah dalam Kitabul Janaiz babu ma ja'a fi ziyarati qabrin nabi, dalam dia kata apa? Sesungguhnya hadis-hadis yang datang menceritakan tentang kelebihan ziarah kubur nabi tidak diketahuikan pada hadis-hadis tersebut sanad yang sahih, dan tidak ada padanya sikit pun syarat yang sahih, dan hanya sahaja hadis-hadis tersebut ialah hadis-hadis yang dhaif, bahkan hadis-hadis yang batil, yakni hadis-hadis yang maudhu'. Daripada sinilah Syekh Muhammad Abdul Wahab dikatakan ambil pendapat dia jangan ziarah kubur Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu dalam kitab Fatwa Ibnu Taimiyah. Dalam kitab Iqtida' Shiratal Mustaqim, kitab karangan Ibnu Taimiyah juga dia kata annal ahaditsal marwiyata fi qabrin Nabi sallallahu alaihi wasallam ka qaulihi man zarani wa zara abi Ibrahim al-Khalil fi ami daman duminat lahu 'ala Allahil jannah wa man zarani ba'da mamati fa ka'annama zarani fi hayati wa man hajja wa lam yazurni faqad jafani. Wa nahwi hadhihi al-ahadits yaqulu Ibnu Taimiyah kulluha makdzubun wa maudhu'un. Kata Ibnu Taimiyah, sesungguhnya hadis-hadis yang diriwayatkan pada kelebihan menziarah kubur Nabi, seumpama hadis siapa ziarah aku dan siapa ziarah ayahku Ibrahim, Nabi Ibrahim alaihissalam, maka Allah Ta'ala jamin, duminat lahu, Allah Ta'ala jaminkan baginya al-jannah, akan syurga. Dan siapa yang menziarah aku lepas daripada matiku, seolah-olah dia ziarah aku ketika hidupku. Dan siapa yang berhaji dan tidak berziarah kepada aku, maka sesungguhnya dia menyakiti hatiku. Kata Ibnu Taimiyah, hadis ni semua ni makdzubun wa maudhu'un, dusta dan maudhu' semuanya. Dalam kitab Iqtida' Shiratal Mustaqim muka surat 401, dan panjang lagi ni. Jadi daripada sini Syekh Muhammad bin Abdul Wahab ambil pendapat dia, jadikan satu dakwah, iaitu jangan ziarah kubur Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab tak ada fadilat gapo-gapo. Nabi serupa dengan manusia biasa. Posmeh balik dah. Tukar aku lebih bermanfaat berbanding Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi pendek katanya, tentang Wahabiyah ni bukan satu dongeng. Ada sungguh. Jangan kita kata dongeng ni. Dah. Bukan dongeng dah. Kata Sayyidah Alawi Al-Haddad, dia kata ijtama'tu, aku telah berhimpun bila Allamati Syekh Tahir Sumbul Al-Hanafi ibni Allamati Syekh Muhammad Sumbul Al-Syafi'i. Aku pernah berhimpun dengan Syekh Tahir Sumbul Al-Hanafi, anak laki-laki bagi Allamah Syekh Muhammad Sumbul Syafi'i. Fa akhbarani, maka dia menceritakan kepada aku, annahu, bahwasanya Syekh Tahir Sumbul allafa kitaban, dia mengarang beberapa banyak kitab fi raddi ala hadhihi ta'ifati, pada menolakkan ini puak al-wahabiyati. Samahu intisar li awliya'il abrar wa qala li, dan dia kata kepada aku, la'allallah yanfa'u bihi man lam tadkhulu bid'atun najdi fi qalbih. Mudah-mudahan Allah memberi manfaat dengan kitab yang aku karang ni kepada mereka yang tidak masuk di dalam hatinya bid'ah an-najdi, yaitu Muhammad bin Abdul Wahab an-Najdi, di dalam hatinya. Wa amma man dakhalat fi qalbihi, dan adapun mereka yang telah masuk bid'ah Syekh Muhammad Abdul Wahab dalam hati dia, fala yurja falahu, maka tidak diharapkan lagi orang panggil kebaikannya. Li hadisil Bukhari, kerana hadis Imam Bukhari riwayat, yamruquna minad din kama yamruqus sahmu minar ramiyah, mereka keluar daripada agama seperti cepatnya panah terlepas daripada busurnya. La ya'uduna fihi, dan tidak kembali lagi dia kepada agama Islam. Qala Sayyiduna al-Habib Ahmad bin Zaini Dahlan, telah berkata oleh Sayyidina al-Habib Ahmad bin Zaini Dahlan, dia kata, wa kana Muhammad bin Abdul Wahhab an-Najdi, dan adalah Muhammad bin Abdul Wahhab huwa alladhi yansibu ilaihi jama'atahu wa atba'ahu wa yusammuna bil firqatil wahhabiyyati. Jadi Muhammad Al-Wahhab inilah orang yang dinisbahkan akan jemaahnya dan pengikutnya, dan dinamakan pengikutnya dengan puak Wahhabiyah. Qala al-Allamah Syekh Yusuf An-Nabhani,
wal wahabi al wahabiyatu, bermula puak wahabi ni mansubuna ila Muhammad bin Abdul Wahhab An-Najdi, ialah mereka yang dinisbahkan kepada Muhammad bin Abdul Wahhab An-Najdi, at-tabi'i li Ibn Taimiyah fi bid'atihi. Muhammad bin Wahhab ni mengikut kepada Ibnu Taimiyah, Syekhul Islam Al-Hafiz Imam Ibnu Taimiyah fi bid'atihi, pada bid'ahnya, allati khalafa fiha a'immatul islami, yang mana menyalahilah padanya para imam-imam atau a'immatul islamiyah, oleh para imam-imam Islam. Wa zada alaihi, dan menambah lagi oleh Syekh Muhammad Yusuf An-Nabhani, innahu, sesungguhnya Ibnu Taimiyah ataupun Muhammad bin Al-Wahhab, kafara, telah mengkafirlah ia, kullu man yastaghithuna al-anbiya wal awliya al-kiram, akan mereka yang istighasah minta tolong akan nabi-nabi dan wali-wali yang mulia. Kama zakarahul ulama'ul a'lamu, seperti mana barang yang telah menyebutlah akan dia oleh ulama yang alim, yang hebat-hebat, kabni Abidin fi hasyatid durri, seperti Ibnu Abidin di dalam hasyiah durri. Dia kata mana? Wa Ibnu Taimiyah, bermula Ibnu Taimiyah, innama kana yubaddi'u man istaghatha bi ghairillah, dia membid'ahkan sesiapa sahaja yang meminta tolong selain daripada Allah, wa yamna'u zalika man'an syadidan, dan dia menegahkan orang meminta tolong selain pada Allah sebagai tegah yang bersangatan, la yablughu bihi darajat takfir, tetapi tak sampailah pada darjat mengkafirkan, wa in kana huwa aidan yusammihim al-musyrikin, sekalipun Ibnu Taimiyah namakan orang yang minta tolong selain pada Allah musyrik, lakin syirkun duna syirkin, tetapi dia kata syirik yang bukan seperti musyrik, orang kafir. Jadi nak cerita kata Wahabiyah ni wujud, betul, ada, bukan dongeng. Tetapi bukan senang-senang kita nak tuduh orang itu Wahabi. Nah, kalau akidahnya mentajsimkan Allah, dia kata Allah ada anggota tangan seperti tangan kita, itu kafir tu. Atau dia kata tak seperti tangan kita lah, tangan tu saya comel lah, itu sesat. Dan itu ciri-ciri Wahabi. Nah, apalagi ciri-ciri Wahabi? Melarang tawassul, melarang istighasah, bahkan mengkafirkan orang yang ziarah kubur Nabi, tawassul dan istighasah, melarang orang puji Nabi sallallahu alaihi wasallam, melarang baca madaih, burdah, berzanji dan sebagainya. Ciri-ciri Wahabi lagi, suka menyalahi mazhab setempat. Gitu. Kalau kita sini Syafi'iyah, mana berkunut, dia tak kunut. Tetapi kalau dia pergi ke negeri India, negara India, mazhab Hanafi, dia jadi Syafi'i, tiba-tiba berkunut. Aja lagu tu. Itu antara ciri-ciri Wahabiyah. Ia khalif tu'raf. Ia suka menyalahi supaya dikenali. Nah, jadi kata ciri-ciri Wahabi lagu mana Ustaz? Nah, dia tolak alim ulama, tolak pengajian sifat 20, tak pakai mazhab dengan secara benar. Dia kata kami pakai ulama, tapi cara dia bukan cara mazhab dak. Cara petik-petik sesuka hati. Ini Syekh Izzuddin Ibn Abdus Salam mengatakan bid'ah qabihah siapa berzikir mufrad Allah Allah Allah, contoh. Padahalnya itu qaul yang dinakalkan oleh seorang ulama di dalam kitab dia. Imam Hattab dia nakal dalam kitab dia. Bukannya perkataan Imam Izzuddin Ibn Abdus Salam tu benar-benar wujud di dalam kitab fatwa Imam Izzuddin Ibn Abdus Salam. Bahkan kalau kita kata ada fatwa tersebut, maka ada juga fatwa Ibn Abdus Salam, Ibn Abdus Salam mengharuskan zikir mufrad. Jadi ada dua qaul yang dinisbahkan kepada Imam Sultanul Ulama Syekh Izzuddin Ibn Abdus Salam tentang zikir Allah Allah Allah. Lepas tu nak pakai hak mana ni? Maka ulama tanggung. Barangkali fatwa hak pertama dia kata tak boleh bid'ah qabihah tu ketika mana dia belum bersuhbah dengan orang sufi. Maka qaul yang kedua yang dipakai. Kenapa? Setelah dia bersuhbah dengan orang sufi. Tengok cara ulama tanggung. Gitu. Tapi dah kita petik ikut cara kita nak guna hak mana. Ini antara ciri-ciri
mereka yang boleh digelarkan Wahabiyah. Tapi seeloknya kita jangan gelar dulu, kita hujah dulu, sehingga kalau dia tidak mahu orang panggil berhujah dengan ilmiah, barulah kita boleh nak kata ya Wahabi. Jangan tu Wahabi selalu. Baik, habis hak kitab tu. Kemudian ini kitab terakhir sebelum kita nak tutup ni. Apa yang ditulis oleh Mufti Syafi'iyah Mekah Al-Mukarramah Said Ahmad bin Zaini Dahlan tentang Syekh Muhammad bin Abdul Wahab, itu seperti itulah yang kita baca tadi. Dan bukan beliau seorang, banyak lagi ulama yang mengarang tentang Syekh Muhammad Wahab seperti itulah. Tetapi oleh Abuya Said Muhammad bin Alawi Al-Maliki, dia menulis tentang fakta Syekh Muhammad bin Abdul Wahab berlepas diri daripada apa yang diceritakan dalam kitab ni tadi. Itu ni. Said Muhammad bin Alawi Al-Maliki dalam kitab dia At-Tahziru minal mujazafati bitakfir, menakuti, mewaspadai daripada gaduh-gaduh, cepat-cepat, melampau-lampau nak mengkafirkan orang Islam. Dalam kitab ni dia buat mari mauqifus Syekh Muhammad bin Abdul Wahab, pendirian Syekh Muhammad bin Abdul Wahab tentang mengkafirkan orang. Lagu mana? Dia kata waqad waqafa Syekh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu taala. Dia rahimahullah ni. Dan sesungguhnya telah berpendirianlah oleh Syekh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu taala fi hadzal midani, pada ini medan mana mengkafirkan orang, takfir ni, mauqifan aziman, akan satu pendirian yang sangat besar. Qad yastankiruhu katsirun, yang terkadangnya mengingkari akan pendirian ini oleh kebanyakan mimman yadda'i, mereka yang mendakwa diri annahu mansubun ilaihi wa mahsubun alaihi, mereka yang mendakwa mereka lah pengikut Syekh Muhammad Abdul Wahab, mereka yang mengambil ilmu daripada Syekh Muhammad Abdul Wahab. Mereka kata ni bukan pendapat Muhammad bin Abdul Wahab, tapi kata Said Muhammad bin Alawi Al-Maliki, ini juga pendapat Syekh Muhammad bin Abdul Wahab dalam kitab Ar-Rasail Asy-Syakhsiyah. Dalam kitab Ar-Rasail Asy-Syakhsiyah, Syekh Muhammad bin Abdul Wahab menjawab tentang apa yang disebut diri dia mengkafirkan, melarang orang tawassul dan sebagainya. Summa yakilul hukmu bitakfiri juzafan, kemudian Syekh Muhammad Abdul Wahab juga tu menjawabkan hukum dia mengkafirkan orang juzafan, mana sembrono, sesuka hati, likulli man khalafa tariqatahu wa nabadha fikratahu. Bagi tiap-tiap mereka yang tidak mengikut jalanan dia dan buang pemikiran dia. Wa huwa Syekh Muhammad bin Abdul Wahhab, dan inilah Syekh Muhammad bin Abdul Wahhab, yungkiru, ia mengingkari, ia tak terima kulla akan tiap-tiap ma yunsabu ilaihi, apa yang dinisbah, yang disandarkan kepada diri dia. Apa yang dinisbahkan kepada diri dia? Min hazihi at-tafahati, daripada beberapa kekarutan wasafahati, dan kebodohan wal iftiraati, dan tuduhan-tuduhan yang diada-adakan. Fayaqulu dimna aqidatihi fi risalatihi al-muwajjahati li ahli al-Qasim, dia kata dalam kitab akidah dia, surat yang dikirim kepada ahli al-Qasim, dia kata qala Syekh Muhammad Abdul Wahab, summa la yakhfa alaikum, kemudian tidak sembunyi di atas kamu kalian semua, annahu, bahawa sesungguhnya, balagoni, telah sampai kepadaku, anna risalata Sulaiman bin Suhaimin, bahawasanya ada kitab risalah yang dikarang oleh Sulaiman bin Suhaim, qad wasalat ilaikum, sesungguhnya telah sampai surat tersebut kepada kamu, wa annahu qabilah, dan sesungguhnya kalian terima surat tersebut, wa saddaqaha, dan telah membenar akan kitab tersebut, ba'dul muntamina lil ilmi fi jihatikum, oleh sebahagian mereka yang disandarkan kepada ilmu ulama pada pihak kalian. Wallahu ya'lamu, Allah yang maha mengetahui,
annar rajula, sesungguhnya laki-laki yang bernama Sulaiman bin Suhaim tu iftira alayya, dia mereka-reka tuduhan, mengada-ngadakan tuduhan di atas aku, umuran akan beberapa pekerjaan lam akulha, yang aku tidak kata gitu, walam yakti aksaruha ala bali, dan tidak pernah datang oleh banyak perkara yang dituduh tu di atas benak fikiran aku. Tak kelitah pun nak kecek benda lagu tu, tak kelitah dalam kepala aku nak kata lagu tu, nak buat lagu tu. Mana? Faminha, setengah daripada tuduhan kepada diri dia, kata Syekh Muhammad bin Abdul Wahab. Ini ditulis oleh Abuya Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki. Qauluhu, ialah perkataannya, ini sesungguhnya aku ni, kata Muhammad bin Abdul Wahab, aku dituduh sebagai mubtilun kutubal mazahibil arba'ati, aku telah menyesatkan semua kitab-kitab mazhab yang empat. Wa inni, dan aku ni, aku kata, innan nasa min sitti mi'ati sanatin laisu ala syai'in, sesungguhnya ulama yang hidup 900 tahun ke atas tu tak ada gapo sekara, tak ada gapo sekara, tak ada iman. Wa inni adda'il ijtihad, dan aku mendakwa aku ialah mujtahid. Wa inni kharijun anit taqlidi, dan aku dituduh keluar tidak taklid pada mazhab. Wa inni aqulu, dan sesungguhnya aku dituduh, aku kata, inna ikhtilafal ulama nuqmatun, sesungguhnya perselisihan pendapat ulama itu ialah satu azab. Wa inni ukaffiru, dan aku dituduh mengkafirkan man tawassula bis salihin, orang yang bertawassul dengan orang saleh. Wa inni ukaffirul Busairi, dan aku dituduh mengkafirkan Imam Busairi. Imam Busairi ini pengarang kitab Qasidah Burdah. Liqaulihi, kerana perkataan Imam Busairi dalam kitab Qasidah Burdah, ya akramal khalqah, he semulia-mulia makhluk, kafir Imam Busairi. Aku dituduh mengkafirkan Imam Busairi. Siapa kata? Syekh Muhammad bin Abdul Wahab. Siapa tulis? Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki. Tengok. Wa inni, dan aku juga dituduh, aku kata, lau uqaddiru ala hadami qubbati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kalaulah aku mampu untuk menghancurkan kubah khadra, kubah hijau, kubur Nabi sallallahu alaihi wasallam, lahadam tuha, pasti aku akan roboh kubah tersebut. Walau uqaddiru alal ka'bati, kalau aku mampu untuk menghancurkan Ka'bah, pasti aku akan hancurkan Ka'bah. Wa inni uharrimu, dan aku dituduh mengharamkan ziarah qabrin Nabi sallallahu alaihi wasallam, akan ziarah kubur Nabi. Wa inni unkiru ziarah qabril walidain, dan aku dituduh mengharam atau mengingkari, tak boleh ziarah kubur ibu bapa wa ghairihima, dan selain daripada keduanya. Wa inni ukafiru, dan aku dituduh mengkafirkan man halafa bi ghairillah, orang yang bersumpah nama selain daripada Allah. Wa inni, dan aku juga difitnah, dituduh ukafiru binal Faridi wa bina Arabi. Aku dituduh difitnah mengkafirkan Ibnul Farid. Ibnul Farid ni salah satu tokoh sufi yang wahdatul wujud juga. Wa bina Arabi, dan Ibnu Arabi, iaitu Syekh Muhyiddin Ibnu Arabi, yang sangat ditentang hebat oleh saudara kita di Facebook nama Sidang Kalam. Aku dituduh difitnah mengkafirkan Ibnu Arabi. Wa ini, dan aku dituduh difitnah uharriku, membakar Dalail Khairat, kitab selawat yang dikarang oleh Imam Jazuli. Wa raudir riyahain, ar-riyahain kalau tak silap, membakar kitab Raudir Riyahain. Riyahain itu tahu kitab apa? Wa usammihi, dan aku dituduh mempernamukan kitab Riyadur Riyahain, Raihan ke Riyahain ni Raudus Syayatin. Aku dituduh menamakan kitab tu Raudus Syayatin. Lalu kata Syekh Muhammad bin Abdul Wahab, jawabi an hadhil masailah, jawapanku untuk segala masalah-masalah yang diiftira, yang dibuat-buat kepada aku ini, an aqula, bahawa aku kata, subhanaka hadza buhtanun azim, maha suci engkaulah wahai Allah, ini ialah dusta yang sangat besar. Wa qablahu, dan sebelumnya, man buhita Muhammadan, mereka yang mendustai, buat dusta ke atas Nabi Muhammad, annahu, bahawa Nabi Muhammad ni yasubbu Isa bin Maryam wa yasubbu salihin. Dulu pernah ketika mana sahabat Nabi Ja'far bin Abi Talib hijrah ke Habasyah, lalu
utusan daripada Mekah Al-Mukarramah, ketika itu belum masuk Islam lagi, Al-Amru bin Al-As. Bila jumpa Raja An-Najasyi, dia fitnah Nabi SAW. Dia kata, wahai Raja An-Najasyi, Muhammad di kampung kami itu yang mengaku jadi Nabi itu, dia memaki hamu, mencela Isa, mencela Maryam dan sebagainya. Ada kan? Padahalnya tidak pernah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam mencela Maryam, bahkan memuji ada. Wa Maryam banata Imran allati ahsanat farjaha fanafakhna fihi min ruhina wa saddaqat bi kalimati rabbiha wa kutubihi wa kanat minal qanitin. Maryam bintu Imran ni ialah perempuan yang salihah, yang menjaga maruah. Lalu Allah Ta'ala tiupkan roh daripada Allah Isa alaihissalam, maka dia setengah daripada orang yang bertakwa kepada Allah. Tengok, senyap Al-Amru bil As ketika itu dia buhtan di atas Nabi SAW. Fatashabahat qulubuhum biftira'il kadhibi wa qawliz zuri, maka menyerupailah oleh hati-hati mereka itu dengan iftira yang dusta dan perkataan yang palsu ini. Jadi di dalam kitab ni, Muhammad bin Abdul Wahhab, Syekh Muhammad bin Abdul Wahhab mengatakan dia tidak pernah mengkafirkan siapa yang bertawassul dengan Nabi, tidak pernah mengkafirkan mazahib arba'ah, tidak pernah mengkafirkan Imam Busairi, tidak pernah mengkafirkan hatta Ibnu Arabi dan Ibnu Farid, seorang tokoh ulama sufi yang tersohor dengan wahdatul wujud, dia tidak pernah mengkafirkan. Tengok. Jadi seolah-olahnya siapa-siapa yang menyanjung Syekh Muhammad Abdul Wahhab tiba-tiba kafir orang, maknanya dia ikut siapa sebenarnya? Seolah-olah gitu. Dia bukan ikut Syekh Muhammad Abdul Wahhab kalau mengikut kitab ni. Atau dia mengikut Syekh Muhammad Abdul Wahhab kalau mengikut kitab ni. Kalau mengikut kitab ni, dia bukan mengikut Syekh Muhammad bin Abdul Wahhab. Ini cerita masalah khabar, kita kena berhati-hati. Sebab apa? Sebab dia wafat dah. Maka khabar yang sampai kepada kita, al-khabaru yahtamilu sidq wal kadhib. Cerita hak sampai pada kita selain daripada Allah Rasul, maka boleh jadi benar, boleh jadi dusta, boleh jadi benar. Sungguh Muhammad Abdul Wahhab di awal kerja dia, kemudian dia bertaubat ke? Tetapi pengikut-pengikut dia meneruskan dakwah dia yang syadid, yang ekstrim, sehingga melakukan teroris kepada umat Islam. Boleh jadi. Maka setelah mana dia bertaubat, berlepas diri, maka dia pun kata itu semua fitnah. Boleh jadi juga. Ini. Itu satu jawapan. Dan satu lagi dia jawab juga seperti itu. Risalah al-muhimmah ukhra li Syekh Muhammad ibn Abdul Wahhab fil mawdu'i. Kitab hak lain pula. Last sekali dia kata mana? Hadhihi risalatun, ini adalah satu risalah arsalah Syekh Muhammad bin Abdul Wahhab, telah mengutus akan risalah oleh Syekh Muhammad bin Abdul Wahhab ila Suwaidi, kepada Syekh Suwaidi. Syekh Suwaidi siapa? Alimun min ahli al-Iraqi, seorang alim ulama daripada negeri Iraq. Wa kana, dan adalah ia qad arsalalahu kitaban. Syekh Suwaidi ni pernah mengutuskan satu kitab kepada Syekh Muhammad Abdul Wahhab. Wa sa'alahu amma yaqulun nasu fihi, dan dia tanya kepada Syekh Muhammad Abdul Wahhab tentang apa yang manusia duk kata pada diri dia. Jadi Syekh Suwaidi ni dia pernah kirim satu kitab risalah kepada Syekh Muhammad Abdul Wahhab. Dia tanya, "Hei Muhammad Abdul Wahhab, betul kamu ni kafir ke umat Islam, haram ke tawassul, tak bagi orang ziarah kubur Nabi, mu kata Nabi Muhammad ni postman, mu kafir ke Imam Busairi, mu kafir ke Ibnu Arabi, Ibnu Farid, mu kafir ke orang tu, kafir orang ni, betul kamu ni?" Dia tanya. Fa'ajabahu, maka menjawablah Muhammad bin Abdul Wahhab bihadhihi risalati, dengan risalah ni. Qala fiha, dia kata dalam kitab dia, risalah dia kata ni, tengok, inna isya'atal buhtani, sesungguhnya apa yang dikecu-kecu, yang diglamor-glamorkan, tuduhan fitnah, itu mimma, setengah daripada barang yastahil aqilu, yang sepatutnya malulah oleh seorang yang berakal, an yahkihi, oleh bahawa menghikayat akan dia, fadlan, lebih-lebih lagi, an yaftarihi mimma kultum,
daripada bahawa mereka-rekakan akan barang yang aku kata. Aku tak pernah kata, tapi dia reka-reka kata aku kata. Ni Muhammad Wahab kata lagu ni. Mana hak dia reka-reka aku kata? Innani, sesungguhnya aku ukafiru jami'an nas. Apa yang mereka kata aku ni Syekh Muhammad Wahab ni aku mengkafirkan jami'an nas, semua manusia, illa melainkan manittaba'ani, mereka orang yang ikut aku. Okay? Dalam kitab ni tadi. Wa ya ajaban, pelik kata, kaifa yadkhulu hadza fi aqlil aqili, lagu mana boleh masuk dalam kepala otak orang yang berakal? Mu boleh terima ke aku kafir orang habis licin, lepas tu aku sorang dengan perut aku hak kecil ni yang masuk syurga? Itu. Wa hal yaqulu hadza muslimun, dan adakah ini dikatakan oleh seorang muslim? Wa ma qultun, dan apa yang mereka katakan, lau annani uqaddiru ala hadami qubbatin nabi sallallahu alaihi wasallam la hadamtuha, kalau aku ni mampu nak hancurkan kubah hijau nabi, qubbatul khadra, aku akan hancurkan. Wa fi dalailil khairati la haramtuhu, kalau aku nak haramkan, aku akan haramkan dalail khairat. Wa anha anis salati ala nabi, dan aku menegahkan orang selawat ke nabi, bi ayyi nazamin kana, dengan apa-apa lafaz susunan ada ia, tak kira lafaz lagu mana. Fahaza, maka ini segala apa yang munduk dengar orang cerita pasal aku, kata Syekh Muhammad Wahab, al-buhtani, ialah fitnah, dusta. Wal muslimu la yazunnu fi qalbihi ajallu min kitabillah, dan seorang muslim tidak boleh sengkalah di dalam hati dia sesuatu yang agung lebih daripada kitabullah. Wa fi mawdi'in akhar qala Syekh rahimahullah, wa ma qultum innani ukaffiru man tawassula bisalihin wa ukaffiru al-Busairi liqaulihi ya akramal akram ya akramal khalqa wa unkiru ziyarata qabrin nabi sallallahu alaihi wasallam wa unkiru ziyarata qabril walidain wa ghairihim wa ukaffiru man halafa bighairillah. Jawabi ala zalika aqulu subhanaka hadza buhtanun azim. Sama juga, yaitu di dalam dua risalah ni, risalah tadi, risalah Asy-Syakhsiyah, dan risalah yang dia kirim kepada Syekh As-Suwaidi, seorang ulama di Iraq, dia menafikan sekeras-kerasnya apa yang dituduh kepada diri dia. Bermakna kalau seorang tu mengaku memuja Syekh Muhammad bin Abdul Wahab, dia tak boleh mengkafirkan orang bertawassul, dia tidak boleh mengkafirkan orang ziarah kubur Nabi, dia tidak boleh mengkafirkan tokoh-tokoh ulama-ulama sufi, hatta Ibnu Arabi dan Ibnu Farid. Dia tidak boleh mengatakan dalail khairat syirik, atau tak boleh selawat selain daripada apa hak Nabi ajar dah dalam semaya, hak tu je tak boleh. Kenapa? Kerana Syekh Muhammad bin Abdul Wahab berlepas diri daripada apa hak dikatakan itu fitnah terhadap diri dia. Jadi kalau gitu, Wahabi ni apa? Satu jembalan yang sangat bahaya. Kerana tidak ada asal usul dia. Kalau mengikut kitab ni, asal usul dia Syekh Muhammad Wahab. Tapi kalau mengikut kitab ni, Syekh Muhammad Wahab kata, ana bari ummi, aku berlepas diri, bukan aku tak pernah buat gitu. Kalau gitu, Wahabi ni jembalan. Maka jembalan sangat bahaya. Jangan kita wiada dalam kampung kita jembalan. Karena jembalan ni dia mengganggu gugat ketenteraman, keamanan, kedamaian satu-satu negeri, satu-satu kampung, satu-satu rumah, dan satu-satu tempat. Jadi tak semaya sekali, tak dengar orang mengajar sekali, tak makan sekali, apa? Kafir, tu syirik, tu fuak sesat, tu bid'ah dalalah, fitnah, habis. Maka jangan pegang fuak ni. Jadi hamba rasa cukup setakat tu cerita pasal Wahabi ni. Hamba bawa dua kitab baru, banyak lagi benarnya. Beratus kitab ulama karya tentang Wahabi. Mari-mari kita lah ni Wahabi tak wujud. Wasabi kau gapo ya? Jangan. Wahabi tu wujud, ada. Tetapi jangan bermudah-mudah kita tuduh orang tu Wahabi. Nak orang tu benar-benar jual ahli sunnah, kita dituduh Wahabi. Lepas tu Ashwabi ya. Terbaru Ashwabi mana? Asy'ariyah Mesra Wahabi ya. Ni semua ni karut-marut belaka. Tapi kalau seseorang tu benar-benar ada ciri-ciri yang diceritakan oleh Said Muhammad bin Zaini Dahlan,
Maka tidak mengapa kita panggil dia Wahabi. Wahabi sungguh. Duk kata kitab Faridatul Faraid, KP, Kufu, Tok Haji Soleh Pondok Si almarhum meninggal dunia kata alhamdulillah telah mampus orang tua yang mengajar kitab sesat ni. Tak KP apa? Tidak serupa Wahabi lah. Wahabi lah tu. Asy'ariyah kufrun akbar, kufur yang sangat besar. Tak Wahabi apa? Wahabi itu. Wahabi itu. Jadi kalau hak Wahabi betul kita kena kata Wahabi. Jangan malu-malu nak kata Wahabi. Nah, ni hak Wahabi betul kita malu pula nak kata Wahabi. Kata ni. Hak tak Wahabi kita gitu dah Wahabi. Ni silap. Nah. Dah. Tapi kalau orang tu tak jelas, Wahabi ke tak, maka kita panggil dia Wahabi serba salah. Nah, ni ada sungguh Wahabi serba salah. Nah, Wahabi serba salah. Istilah ni ambo reka sejak daripada duk Mesir lagi. Masa tu ada orang panggil apa? Diskusi. Satu tokoh meninggal dunia dah. Tak apalah, mudah-mudahan Allah Ta'ala ampun kita dengan dia. Dan dia seorang tokoh ulama yang berjasa besar dalam gerakan Islam di tanah Melayu kita ni, di Malaysia kita ni. Tapi ada beberapa statement-statement dia yang dikritik oleh ulama-ulama pondok kita, tutup guru ahli sunnah wal jamaah kita. Tetapi dia bukan Wahabi. Dia bertariqah, dia bertasawuf, dia mengajar Ihya Ulumuddin. Dia mazhab Hanafi. Dia mazhab Hanafi dia. Tu masa tu setiap minggu dia mari rumah tok saya di Semerak. Sebab ketika tu Semerak susah nak boleh ke Hizbul Islami Malaysia ni. Arti Islam se-Malaysia lah. Payah nak boleh tahu. Tok saya calon ketika tu. Maka tiap-tiap minggu dia mari ceramah. Dia makan tok saya hidai udang ketah dia tak makan. Sebab apa? Mazhab Hanafi tak makan benda tu. Halalan tayyiban. Halalan tayyiban tak termasuk. Udang ketam halal tapi tidak tayyiban. Dia tak makan. Dia bukan Wahabi, bukan. Tapi ada beberapa statement-statement dia Wahabi ambil guna jadi pembakar semangat obor perjuangan mereka. Mana? Tuhan selendik di atas arah. Nabi Muhammad belum dilatih jadi Nabi. Muhammad legap. Muhammad ada awal mak, adik mak, mamak-mamak ni kapun ni. Tu. Statement ni sangat dimarahi oleh tutup guru ahli sunnah wal jamaah kita. Maka kita mengkritik statement tu bukan mengkritik tubuh badan. Tubuh badan dia kita hormat, kita junjung tinggi dia seorang ulama, seorang tutup guru, seorang alim, banyak ilmunya. Hujung kuku dia pun kita tak boleh nak tanding. Jasa dia sangat hebat. Tetapi ulama bukan nabi. Ulama tidak maksum. Ada orang panggil sabqul lisan barangkali, tergelincir lidah. Maka kita beki kemungkinan tergelincir lidah tersebut tak sesuai dengan pegangan ahli sunnah wal jamaah. Maka orang tanya, patut yang tak berani tuduh dia Wahabi. Tak, dia kata bukan. Wahabi sebuah salah dia panggil. Apa Wahabi sebuah salah? Iaitu bukan Wahabi, tapi statement dia yang tersalah diungkap, dijadikan modal oleh puak-puak Wahabi untuk menyemarakkan perjuangan Wahabi di tanah Melayu ini. Tu. Kemudian Wahabi yang sengerti, Wahabi sebuah salah. Lepas tu yang ketiga, Wahabi ala wasati. Ini pun ada. Wahabi ala wasati kata, saya bukan Wahabi, saya mazhab ahli hadis Athariyah. Baguslah mazhab Athariyah, betul ahli sunnah. Mazhab Athariyah mana? Salah satu daripada pegangan Imam Abu Hasan Asy'ari sama Athariyah juga. Seperti ayat mutasyabihat. Tangan tu sama ada ditakwil tafsili, tangan dengan mana kudrah, atau tafwid ba'da tanzih. Tangan apa makna? Bukan anggota tubuh badan, serah makna majazi kepada Allah. Allah tidak ada anggota tubuh badan yang bernama tangan. Patut tangan tu apa? Wallahu a'lamu bimuradi. Amirruha kama ja'at. Kita lalu seperti apa yang Nabi bawa datang. Qira'atuha tafsiruha. Baca dia tu tafsir dia lah. Tak usah tanya banyak-banyak. Tangan bukan anggota tubuh badan. Patut tangan apa makna? Serah pada Allah. Kalau khalaf, tangan makna kudrah, bukan anggota tubuh badan, tapi makna kudrah, makna quwwah, makna macam-macam. Makna majazi. Satu daripada pegangan Imam Abul Hasan Al-Asy'ari, tangan situ ialah satu sifat daripada segala sifat-sifat ma'ani Allah. Isbatul yad sifatan min sifatillah. Qudrah, iradah, ilmu, haya, sama', basar, kalam, idrak, takwin,
Yad, wajhu, jambud, istiwa, sifat. Bukan isbatul yad jarihatan min jawarihillah, bukan. Mengisbatkan tangan satu sifat, bukan satu anggota tubuh badan, satu sifat. Tangan tu apa? Satu sifat daripada sifat-sifat Allah. Apa makna sifat tangan? Wallahu a'lamu bihaqiqatiha. Allah yang mengetahui hakikatnya. Itu mazhab ahlul hadis sungguh. Dan kalau dia duduk lagu tu sungguh, boleh kata mazhab ahlul hadis dan mazhab asariyah dia panggil. Dan dia tidak mencela Asy'ariyah Maturidiyah. Nah, mazhab ahlul hadis tidak akan mencela mazhab mutakallimi Asy'ariyah wal Maturidiyah. Kenapa? Ijma' pada halnya, sepakat sebenarnya pada mentenzihkan Allah Taala. Tetapi bila kita mengajar sifat 20, dia kata ini pala siapa? Tu dia panggil Wahabi ala wasati. Dia tu ni. Ingat baik. Ini Wahabi juga tu. Wahabi juga tu. Nah, saya tidak ada apa-apa masalah dengan saudara-saudara kami Asy'ariyah. Tak ada masalah. Tapi bila orang mengaji sifat 20, dia kata apa mengaji Allah wujud artinya ada, lawan ada, tak ada pula Allah. Hina pula Asy'ariyah, hina pula Maturidiyah. Kok mana mu ni? Betul dak Asariyah, betul dak mazhab al-hadis ni. Kalau mazhab al-hadis Asariyah tak menghina mazhab mutakallimi. Itu ingat. Jadi kalau ada 3 tadi, Wahabi lah dia. Mana? Wahabi senoti, Wahabi sebuah salah. Lepas tu Wahabi ala wasati. Dia tu ni. 3 ni semuanya mambang Wahabi belaka yang sangat berbahaya. Tapi kalau dia betul-betul mazhab al-hadis, dia tidak mencela mazhab Asy'ariyah Maturidiyah. Dia tak nak tahlil, tapi dia tidak membid'ahkan orang tahlil arwah. Dia tidak membid'ahkan orang tawassul dengan Nabi, tidak kata syirik orang buat ziarah kubur Nabi, ziarah ulama salihin. Tapi walaupun dia tambah karena dia pergi pendapat dia, maka hak ni boleh lagi kita hormati. Nah, boleh lagi kita mengatakan dia masih lagi dalam ahli sunnah wal jamaah. Sebab isu bid'ah kalau di mazhab ahli sunnah wal jamaah tidak seberat apa yang difahami oleh Wahabi. Wahabi bid'ah sesat dulu, mengaku dulu. Kalau kita ini bid'ah, tak berat, ini benda direka-reka. Bid'ah apa? Bid'ah wajibah, bid'ah yang wajib ke? Bid'ah mandubah, hak sunat ke? Bid'ah muharramah yang diharam, bid'ah makruhah, bid'ah yang makruh. Nah, bid'ah mubah, bid'ah yang harus mata-mata. 5 hukum bid'ah. Tak ada berat lagi kita. Sebab kita kullu tu kullu majmu', bukan kullu jami'. Dia tak kullu tu jami', semua tak ada kira. Bid'ah tu semua sesat. Semua sesat dengan aku. Tu. Dia kata-kata du mikrofon. Dia kata bid'ah dalam agama, hak dunia. Dia pula kita tafsir hadis. Ada Nabi sebut kullu bid'atin fid dini, gitu. Kullu kullu muhdatsatin fid dini bid'atun, gitu. Ada? Tak ada. Nabi kullu muhdatsatin bid'atun. Nah, benda tiap-tiap benda yang diada-adakan itu bid'ah. Tapi tak sebut dalam agama apa, dalam urusan dunia kau tak sebut. Boleh pula dia kita tafsir. Itu urusan dunia, kereta ke, motor ke, mikrofon tu ni. Kalau nak pakai zahir belaka. Tak kira urusan dunia, urusan agama. Kalau benda tu baru, bid'ah. Bid'ah sesat masuk dengan aku tu. Bahaya fikrah dia tu. Kalau dia tu fikrah masih dairah ahli sunnah wal jamaah, ini bid'ah. Bid'ah apa? Bid'ah makruhah atau bid'ah mandubah, bid'ah yang sunat atau bid'ah yang makruh, boleh banyak lagi bid'ah. Maka tidak menjadi satu isu yang sangat besar. Bahkan kata Ibnu Hajar Al-Haytami dalam kitab apa tu dosa-dosa besar tu, al-wajir ke dia tengok fi kabair. Ini dia 2 jilid. Dia sebut bila itlaqkan bid'ah yang dikatakan sesat tu ialah 72 firqah mubtadi'ah tadi. Itulah maksud bid'ah dolalah. Jadi mudah-mudahan Allah Ta'ala selamatkan kita daripada bahaya fahaman Wahabi dengan kita banyak mengaji bagaimana pegangan ahli sunnah wal jamaah amaliyah bermazhab fiqh dalam ahli sunnah wal jamaah,
dan bagaimanakah menyucikan hati, membersihkan jiwa dan akhlak kita mengikut jalanan orang-orang sufi ahli sunnah wal jamaah. Kita banyak cerita pasal ahli sunnah wal jamaah, sikit-sikit gitu je Wahabi. Jangan pula banyak Wahabi, hari ni cerita Wahabi, esok Wahabi, lusa Wahabi. Jadi Wahabi ngatik Wahabi semua dia. Nak jatuh wahnya pun Wahabi salah, semua Wahabi dekat sini. Ini pun satu perkara yang tidak elok. Kita banyak memperkenalkan Wahabi berbanding ahli sunnah wal jamaah, sehingga kalau tidak ada Wahabi, bagaimana saya nak ceramah? Saya tak boleh ceramah nanti. Inilah kita teruk. Seolah-olah ilmu agama ni cerita pasal Wahabi saja. Jangan hanya untuk Wahabi setakat ni saja. Mudah-mudahan kita dapat ambil iktibar dan kita jadikan sempadan. Kita jangan ikut fahaman Wahabiyah. Dan orang-orang yang mendakwa dia mengikut Muhammad bin Abdul Wahab, kembali kepada pegangan Muhammad bin Wahab yang mengatakan dia tidak pernah mengkafir dan membid'ahkan apa-apa yang dibuat oleh umat Islam. Lagu mana tu jadinya? Jadi mazhab dia mazhab hantu jembalang. Tidak ada tok guru, tak ada syekhnya. Wallahu a'lam wa ilmuhu atam yu'til hikmata man yasha wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan katsira wa ma yadhakkaru illa ulul albab. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inna nas'aluka min khairi ajlihi wa ajlihi ma 'alimtu minhu wa ma lam na'lam wa nas'aluka al-jannata wa ma yuqarribu ilayha min qawlin wa 'amalin wa niyyatin wa i'tiqad wa na'udzubika minan nar wa ma yuqarribu ilayha min qawlin wa 'amalin wa niyyatin wa i'tiqad wa nas'aluka min khairi ma salaka 'abduka rasulika nabiyyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Allahumma faqihna ilma asy-syari'ati wal ma'rifati wat tariqati wal haqiqah واستعملنا بها بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. ربي فانفعنا ببركتهم واهدنا الحسنى بحرمتهم وأمتنا في طريقتهم ومعافاة من الفتن. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.